بسم الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام علي الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحل من لساني يخف قولي ولا wala haula wala ولا quwwata illa billahil aliyil azim amma ba alhamdulillah jadi seperti biasa bertemu lagi kepada anak-anak murid ya yang berada di luar sana jadi sebelum itu sebagai pembuka bicara atau pembuka majlis pada hari ini adalah moleknya kalau kita mulakan dengan umul kitab ya untuk mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahuwataala dengan itu marilah sama-sama bagi yang muslim ya kita mulakan dengan ummul kitab dan bagi non muslim bertafakus jenak. Al Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Alhamdulillah. Okey, jadi uh, kalau dalam bahasa Jepun, eh, uh, tadi pun cikgu dah katakan <coughs> ya. uh, Sawadika bagi uh, yang berbangsa Thailand, eh, Thai, ya, berbangsa Thai uh, bagi yang berbangsa Cantonese uh, Kala bagi yang ber, apa ni, berbangsa India Dan Ohio Gozaimasu eh, bagi yang mungkin ada yang mempelajari bahasa Jepun juga eh, Di kalangan pelajar kita pada hari ini Okey, jadi kalau kita lihat kan senarai pelajar itu masih lagi, belum lagi lah kan. Mungkin baru bangun tidur ke macam manakah. Okey, jadi uh, kita mulakan dulu dengan uh, majlis kita ini. Dan uh, kita, yang berusaha lah, eh, untuk program kita uh, yang dianjurkan ini sebenarnya telah berjalan hampir tiga bulan. Eh. Jadi yang berusaha, uh, Yang Mulia Tengku Mazah binti Tengku Muhtar, eh, uh, Timbalan Pengurusi Datuk Zainal Abidin bin Ahmad, ya penasihat pendidikan yang mana kita akan mendengarkan amanat beliau ya uh, di hujung uh, uh, program kita pada hari ini iaitu sekitar uh, 11.30 pagi ini, iaitu uh, Datuk Tan Sri Dato' Mudin bin Muhammad Dom ya kemudian uh, yang uh, berusaha juga ya uh, jawatankuasa pengurusan uh, yang dinahudakan oleh Dr Muhammad Tajuddin Muhammad Jali ya timbalannya iaitu Ustazah Sharifah binti Muhammad Noor setuh setiap usahanya eh ustaz cik mohamad rozaihan cik rosli uh, kru eh daripada yayasan impak yang mana sentiasa eh mengiringi anak-anak murid yang berada di luar sana eh dari sejak uh, november tahun lepas lagi uh, jadi pejam eh celik pejam celik jadi kita pun telah berada di hujung lah insyaallah eh, insya Allah, eh. Uh, jadi uh, dan yang tidak, apa tidak dilupakan juga eh kepada rakan-rakan analis ya eh, uh, yang berada pada hari ini Ya, di antaranya ialah uh, daripada panitia uh, matematik eh, Cikgu Khairil Hafiz bin Syahidan. Uh, Assalamualaikum Cikgu Khairil. Boleh say hello sikit kepada anak-anak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh nah. dengar suara saya kan? Ya, clear, clear kata orang kedah. <laughs> Alhamdulillah. Oh, nampak pakai baju tu macam nak pergi bersukan ha? Ah, gitulah. <laughs> <laughs> hebat, hebat. Ha, itulah ya, Cikgu Khairil kan yang masih handsome lagi, masih segar lagi. Ah ha, begitu dynamic. Ha, kalau tanya waktu tidur dia memang tak ada sebenarnya. Ha, sebab pagi, petang, siang, malam, tengah malam pun masih on lagi. Kelas online dan sebagainya. Ha, hebat. Ah ha, itu daripada panitia matematik. Okey, seterusnya Cikgu Nurul Hizan binti Zakaria daripada Panitia Sain. Assalamualaikum Cikgu Hizan. Oh, Waalaikumsalam. Boleh dengar suara saya Cikgu Ismi? Haa, kena buat. <coughs> Lama dah tak buka udara. Okey, tak ada udara. Ya? Eh. Yeah? Sihat, eh? ah, Alhamdulillah, sihat. Wah, Taklah, okay. sebenarnya ah. uh, pada pelajar-pelajar sekian anda beruntung eh. Walaupun ah. pada slot terakhir sign tempoh hari, Cikgu Nur Hizal sepatutnya bersama. ah uh, tetapi ada <laughs> sedikit kemudian eh, ah. uh, Jadi pada hari ini, kita datangkan juga. Uh, terima kasih Cikgu Hizal. Okey. Okey, seterusnya daripada panitia pendidikan Islam ya, Ustaz Muhammad Fadil bin Baharu. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu saya sehat Ustaz eh? Ya? Alhamdulillah. Ini bersiaran daripada mana tu? Daripada Pendang cikgu. Cuma dalam proses kuarantin lagi lah. Pagi ni juga. ni pun kurang sihat tapi tak apalah. Ini untuk anak kita kita gagah hidup. <laughs> Alhamdulillah. Ha, itulah anak-anak eh. Ha, cikgu ni orang kata kalau tak guna satu tongkat, guna dua tongkat. Tak guna dua tongkat, guna tiga tongkat. Apa tujuan? Tujuan nak bimbin, eh, anak membimbing anak-anak sampai ke titisan hari yang tak akhir. Ha, bukan titisan titisan darah lah pula kan? <laughs> Okey, baik. Okey, terima kasih cikgu Ani Ustaz Fadil. Okey, seterusnya uh, kita ada semestinya daripada Panitia Bahasa Inggeris. Assalamualaikum. Cik Imran. Ha. Assalamualaikum, Cikgu Ismi Alhamdulillah Bisa ya. anak mana hari ni? Ya Seimbang bersiaran, bersiaran daripada mana hari ni? Di sekolah ke? Di rumah ke? Bersiaran daripada Asrama Sekolah Agama Fauzi Tugas wadah nama ni Ya yeah. <laughs> Maknanya awal-awal pagi tu dah keluar lah ha. Bukan keluar <laughs> pergi ha. Pergi jumpa anak-anak murid juga ha. Jadi itulah hebatnya Ah kemudian kita ada seorang lagi Dr Gani ya daripada panitia bahasa Melayu. Aa. Assalamualaikum. Dr Gani, adakah Dr Gani telah masuk? Ah. Ya Okey tak apa. Okey. Ah jadi begitulah eh ya. tak apa mungkin nanti Dr Gani akan masuk sebentar lagi eh ya, insyaallah daripada panitia bahasa Melayu eh. Ya. Uh, jadi apa-apapun ya uh, kalau anak-anak murid yang berada di luar sana kan uh, yang mungkin uh, berada dari luar Kedah juga uh, ahlan wasalan anak-anak uh, murid daripada Kedah juga uh, terutamanya eh, sebenarnya kami eh uh, oh saya tak memperkenalkan diri pula ya eh? moderator pula tak perlu memperkenalkan diri okey <laughs> okey moderator anda sebenarnya pada hari ini adalah cikgu Ismi Kamarul Syahmi Ismail eh daripada SMK Parit Panjang Baling Kedah Uh, alhamdulillah eh sebenarnya uh, cikgu mewakili eh daripada uh, Majlis Guru Cemerlang yang eh, bersama dengan panelis ni semuanya sebenarnya adalah guru-guru yang begitu dinamik eh uh, yang begitu dinamik, yang sentiasa eh prihatin kepada anak-anak murid yang berada di sana. Uh, jadi pada hari ini eh slot yang kita namakan sebagai interaktif eh, pecutan akhir. Jadi anda sebenarnya boleh berkomunikasi secara terus ya anda kata anda ada soalan anda boleh unmute mic anda nanti ya apabila diminta nanti ya ha, jadi anda boleh mengajukan apa jua soalan ha tetapi yang berkaitan dengan SPM lah kan ha ataupun mungkin ada juga yang bertanya selepas SPM ni nak buat macam mana ha, nanti kita akan minta pandangan daripada panel-panel kita pada hari ini ha, jadi sebenarnya jangan lepaskan peluang ha, jangan lepaskan peluang untuk anda terus eh, bersama uh, dalam program uh, interaktif kejutan akhir impak in 2021 uh, yang sebenarnya kalau dilihat jam 8.30 pagi hingga 12 tengah hari itu nampaknya seperti lama kan uh, tapi sebenarnya apabila anda telah mengikutinya nanti mungkin anda akan merasa eh tak cukup lah uh, setakat ini pun dah ramai ya uh, respon daripada anak, -anak murid yang mengatakan cikgu hari Jumaat ini ada program lagi tak uh, kan ada yang whatsapp cikgu ada PM cikgu ya yeah? uh, tapi ialah kita pun sudah berada di penghujungnya insyaAllah Jadi pada hari ini sebenarnya uh, ideanya ialah simple sahaja eh, Iaitu uh, anda bayangkan sebuah kek eh uh, sebuah kek eh uh, satu kek jadi kek itu sebenarnya telah siap dah ya eh? telah siap dah cuma bagi atas tu saja yang kita kenali sebagai topping ataupun icing uh, jadi pada hari ini untuk interaktif percutan akhir impak SPN 2021 ni kita nak meletakkan icing itu uh, jadi maknanya kalau lengkap je setelah 4 jam pada hari ini insyaallah maka icing itu telah lengkap maka anda bolehlah melangkah dengan begitu yakin sekali untuk ke dewan peperiksaan nanti yang mana yang akan bermula pada 2 hari bulan uh, Mac nanti sehinggalah 20 Mac eh ha, boleh katakan sepanjang bulan Mac lah okey okey jadi untuk itu ha, jadi sekiranya ada apa-apa soalan eh, atau apa apa jual lah. anda boleh uh, tuliskan di ruangan chat. eh ha, jadi pada hari ini kita sebenarnya kita ada 3 Tiga slot lah, eh tiga slot. yang mana uh, pada awalnya uh, kami menanti soalan-soalan eh, daripada pelajar eh, secara wabil, eh, secara terus ataupun ada mereka-mereka yang telah pun mengirim soalan ya eh, uh, sebelum ini dan insyaallah kami akan uraikan eh, satu persatu mengikut uh, apa ni pantia yang ada uh, dan akan dijawab, eh akan dilayan dan akan disantuni oleh uh, panel panelis kita pada hari ini. Eh, jadi jangan malu dan jangan segan. Dan kalau boleh PM lah rakan-rakan ya. anda bangun. Memanglah pada hari ini suasananya agak luar biasa Eh. Ya. suasana sejuknya seolah-olah seperti di Cameron Highland. betul tak cikgu ni Nurul? Betul, betul. Sangat-sangat ha. ha. betul. Kat sini Jitra pun sejuk. Ya Allah, hujan. Ha. tempat cikgu ni hujan tak? Ah, ha. dia tak hujan tapi suhunya 22 darjah Celsius. Tapi di sini ha. hujan. Ha. ha. Dia pendang macam mana? Dipendang. pendang, dia pendang. Tadi pendang dari dari semalam sampai pagi ni sejuk ya. sangat sejuk lah dan hujan ya. hujan hujan rintik-rintik. Uh, ya, nasib baik tak turun salji kan kalau turun salji. Ya. <laughs> lah, <tak> ada, kan. Mana, <laughs> Tapi tidak ada orang kata apa tak ada mustahilnya kan? Ya? kalau kita lihat main, gegaran gempa bumi pun eh, ya? dua hari lepas. Dua semalam lah kemarin lah kemarin kan pagi kemarin pagi. Ha, sudah ada gegaran yang kita terasa jugalah di di, di pantai barat Malaysia ni kan. Okey. Tak apa. Jadi apa-apa pun ya. Uh, Okey. Cikgu sharekan. Apa-apa okay, pun program kita pada hari ini akan tetap diteruskan. Jadi, tolonglah kejutkan rakan-rakan anda. Ya. Yeah. Okey. Okey. Okay, Okey, baik. Okey, uh, boleh nampak eh? Paparan saya di sini. Ha, ah, so kalau lihat itu. Ha, ah, jadi siapakah ini? Kan? Ha. Ah, boleh nampak eh Cikgu Khairul? Boleh, boleh, boleh nampak. Ah, ha, okay. Ini di antara uh, persoalan lah yang kami terima malam tadi. Tapi, ya. tapi nampak tu yang nampak Zoom tu. Nampak Zoom je cikgu. Nampak Zoom je? Nampak. Ha, nampak ha, zoom. Ha, harga Zoom. Apa ni? <laughs> okay, sekejap. sekejap. mana? Ya, kan nak promote Zoom tadi. Ah, ha, Maka. <laughs> okay, sekejap. sebab first time menggunakan Zoom ni kan. Itu. okay, tak Sekejap. Oh, ini dia lain pula eh. Okay, Saya stop sharing ini. Okay, saya share semula. Okay. Okay, boleh nampak kan eh. Aduh. Okay, boleh nampak Cikgu Izan sekarang. Okay, clear. Very clear. Okay. Okey, jadi adakah ini anda Haa, kan Okey, anda tu maksudnya anak-anak murid lah Okey, jadi ini soalan yang setakat Yang cikgu terima kemarin ya, jadi kita akan Rungkaikan pada pagi ini insyaAllah Okey, di antaranya Bagaimana untuk tenang dan gopoh. Ini di akhir nanti ya, di akhir, jadi kata Sila bersamalah dengan kami di hujung nanti Saya atau tercap Ya tips atau cara untuk yakin dengan jawapan kita sendiri ya bagaimana untuk mengelak diri daripada mengantuk kemudian tips untuk melakukan pemilihan bagi course yang akan okey yang ini kita akan bincangkan nanti okey jadi pada untuk uh, pagi ni ya sebenarnya uh, anda telah melalui ya kepada anak-anak murid sana ya sebenarnya anda telah melalui uh, tiga fasa ini ya ataupun anda telah bersama dengan yasa impak ni ya pada awalnya ialah tuition impak ya iaitu sejak daripada November ya November 2021 yang lalu selama tiga bulan lah, empat bulan sorry ya, melalui tiga fasa yang mana fasa pertamanya ialah di mana anda telah didedahkan dengan format, eh, format KSSM kemudian anda juga telah apa diberikan apakah tips-tips ataupun topik-topik yang mana kita ketahui bahawa topik-topik pada tahun 2021 ini adalah Uh, ada penambahbaikan ada penambahan eh dari segi topiknya kemudian dengan dari segi teknik menjawab pun eh itu pada bulan yang pertama kemudian pada bulan yang kedua eh bulan yang kedua anda telah dilatih 2A betul eh cikgu Khairul bukan latih 2B kan 2A latih 2A siapa nak B ha, siapa nak B kan jadi ha, ya? kita kena ubahlah tu kan bukan latih 2B ah latih to a ha jadi kita telah membariskan eh panel panelis yang, yang kata hebat-hebat eh, yang mempunyai pengalaman yang bukan setahun dua eh, malah lebih daripada itu jadi sayanglah eh, kalau bagi mereka yang tidak bersama jadi uh, tapi walau bagaimanapun masih berpeluang lagi ya eh, bagi bagi mereka yang telah mendaftar boleh ke Moodle kan platform Moodle eh okey jadi uh, itu yang uh, telah kita lalui selama 4 bulan kemudian kita uh, Program ini juga menyediakan satu platform ya eh, iaitu platform Moodle Kan, jadi kepada pelajar-pelajar apabila telah mengikuti secara live jadi silalah ke laman ataupun ke platform Moodle sekiranya anda telah berdaftar jadi di sana terdapat rakaman eh, live dan juga soalan-soalan yang kata latih 2A tadi ah ha, bukan latih 2B ya eh? latih 2A tadi jadi ha, jadi sebolehnya anda terus mengikuti daripada masa ke semasa dan cuba buat ya ha, di sana ada 6 panitia ah ha, iaitu uh, subjek teras yang mana anda boleh mengikuti mengulang dan sebagainya dan sekiranya ada soalan anda boleh tinggalkan soalan di sana InsyaAllah ha, daripada panel-panel yang ada ini akan cuba menjawab secara melalui uh, platform okey kemudian dan uh, setiap uh, rakaman ataupun setiap live juga dibuat bentuk rakaman ha, so maknanya anda boleh masih lagi tidak terlambat eh, masih lagi boleh mengulangi daripada slot yang pertama dulu ya eh, ketika bulan November dulu jadi anda boleh ke laman platform tersebut dan anda boleh melihat ya okey jadi itulah uh, strategi yang telah disusun atur ya uh, jadi kalau dilihat sini penasihat ya bagi uh, program kita ini uh, adalah antara orang yang hebat-hebat ya, iaitu uh, mantan ya uh, apa ni KPM kita iaitu Tan Sri Dato' Muda Mokdum juga ya? yang mana telah merangka dan merancang maka terbinalah tiga fasa ini ya untuk makluman uh, semua yang ada di, di pada pagi ini ya jadi bukan calang calang ya iaitu perancangan yang sangat dynamic. Okey kemudian untuk itu juga eh untuk tips yang terakhir. Jadi yang ini cikgu tak nak huraikan dulu eh. jadi sebenarnya cikgu nak bagi ruang ya kepada panelis ya yang mana telah pun mendapat soalan-soalan daripada pelajar. dan diingatkan juga eh untuk pelajar-pelajar menaip apa jua soalan-soalan yang ada ya dalam ini ruangan ini dan sila bertanya. Okey boleh ya. Okey jadi untuk round yang pertama ini ya round yang pertama ini uh, saya nak open kepada panelis ataupun macam mana. Saya bagi laluan pada cikgu Khairul dulu kot sebab cikgu Khairul telah pun uh, apa mendapat soalan-soalan daripada pelajar nampaknya matematik ni apa oh, kata apa kritikal lah. Eh, bagi kita kritikal tapi dengan adanya Yayasan ya, Impak ya eh, dengan adanya uh, panelis eh, daripada a uh, paneliti matematik nampaknya selesai sebenarnya. Ah uh, okey jadi boleh tak cikgu Khairul kita mulakan dulu untuk uh, round yang pertama ini dengan uh, cuba memberi lah kepada soalan pelajar tersebut. Dipersilakan. Baik, uh, terima kasih kepada cikgu Ismi. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah uh, saya sebenarnya telah diajukan beberapa soalan oleh cikgu Ismi. A uh, okey, katanya daripada daripada anak murid lah. Baik. Uh, jadi suka untuk uh, macam mana kita nak perlu, perlu share screen ke macam mana? Ah eh? ha, sebolehnya so, gitulah cikgu. Hader. Okey, kalau nak share screen, macam mana nak buat eh? Ada dalam tablet. Okey. Uh, sekejap ada a uh, nak buat eh. Kan ni cikgu Hairil uh, apa dengan menggunakan laptop ke macam mana? Saya guna laptop tapi kalau nak menulis tu kena guna tablet lah baru senang nak tulis kan, baru nampak. Ya. Yeah. Uh, Hairil apa ni site apa masuk Zoom melalui tablet boleh? Uh, boleh juga ataupun mungkin cikgu Ismi boleh pass ke orang sementara saya nak try oh, okay. masuk dulu ni. Okey baik. Uh, Okey, jadi sebelum itu uh, mari kita lihat ni dululah ya. Eh. Sementara uh, apa dia? Yang Cikgu Haris sedang set up tu. Okey, di antara tips terakhir ya, eh, tips terakhir uh, sebelum kita beralih saya cikgu nak sentuh sikit ya eh, dulu ya eh, sebagai ini tak ada banyak sebenarnya tips ni ada banyak eh. Uh, tapi di antaranya okey, itu yang pertama. Eh subject and time management. Uh, boleh nampak eh ya, cikgu Nurul? Clear, nampak nampak. Okey. Jadi bila sebut subject dan time management eh. Okey, jadi uh, bersama ni juga ada Ustaz Fazil eh. Ustaz Fazil boleh kita ber bersembang-sembang sikitlah eh. Uh, subject dan juga time management eh. Cikgu Imran pun ada, nanti kita minta pandangan Cikgu Imran. Uh, di saat yang terakhir ni lah eh? Contohnya kalau kata permainan bola sepak tu, uh, katakan pukul 9 ni akan bermula match eh? ataupun uh, pertandingan lah kan. Uh, jadi dalam masa satu jam sebelum tu, satu jam sebelum tu Ataupun kita ambil Lama sikit lah Sehari sebelum lah ya? uh, Sehari sebelum tu ya? Jadi bagaimana kita ialah uh, pada pandangan uh, Kita minta seimbran Imran dulu lah eh? uh, Bagaimana uh, Kalau kata seimbran Imran lah Nak ambil perperiksaan ni nanti uh, So ada satu hari lagi Katakan keesokan hari lah uh, Jadi Apakah yang, yang Yang kita nak Apa ni Kita nak susun Ataupun kita nak uh, Sediakan ya? uh, Anda kata kita ambil Sepuluh subjek Contohlah So apa yang kita nak buat sebenarnya? Ha, kalau seimplan macam mana? Ha, berkenaan dengan pengurusan masa dan juga uh, 10 mata pelajaran tadi. Okey boleh seimplan kita share sikit. Okey nak guna pengalaman okay, Okey baik. Alright. Uh, right. Okey uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good morning to all. dengar suara. Uh, okay. Very clear. Oh, Okey alhamdulillah. Okay. Haraplah apa yang saya bagi ni, apa yang pengalaman sendiri dan juga apa yang pelajar-pelajar saya di sekolah agama Kongsi buatlah. Okay, uh, apabila tinggal sehari lagi, esok dah mula dan Hari Rabu dah mula dah bahasa Melayu, Khamis bahasa Inggeris Dan juga pada hari Senin subjek-subjek uh, Mengikut uh, apa yang kamu ingin Okey, lah. Okay, uh, sehari sebelum subjek tersebut Kalau esoknya BM, pad maksudnya pada hari itu Hari Selasa, kamu fokus pada subjek BM sahaja Kalau sehari sebelum, bolehlah kamu fokus pada subjek uh, Yang akan ada selepas-selepas itu Okey, so, maksudnya kalau esoknya BM, hari ini fokus BM sahaja kalau esoknya BI, hari ni fokus BI je. Esoknya matematik, hari ni fokus matematik sahaja. Kenapa macam tu? Kenapa tak boleh fokus subjek lain? Kenapa? Sebab esok adalah peperiksaan sebenar. Esok adalah peperiksaan yang kamu akan ambil, paper yang kamu akan ambil sekali je dalam, sepatutnya lah, sekali dalam semua hidup kamu. Okay? Dan esok dah apa esok. So of course lah, hari ni lah kamu kena fokus uh, subjek untuk esok. Dari segi <coughs> Dari segi pengurusan masa pula, of course, bangunlah awal. Tadilah masa tengah fresh. Kalau tambah, tambah sekarang, tengah sejuk. Ha, sejuk sejuk gede orang, orang kedah panggil kan. Ha, tengah sejuk sekarang ni tunggu masa selji nak turun je. Okey, otak tengah boleh menerima uh, absorb apa absorb menyerap ha, segala apa yang baru ataupun lama yang pelajari aku guna masa tu. Kemudian yang paling penting sekali jangan tak tidur. Ha, ada orang yang buat kesilapan dia nak fokus pokok afan afan nak study nak study sampaikan tak tidur. Otak kita perlu berehat. Kalau kamu pulun hari ni, cayalah esok masa Faisa boleh jadi kamu akan blank ataupun kamu sendiri akan tertidur masa menjawab. Nah, itu daripada saya insyaAllah. Terima kasih Ustaz Imran. Okey, baik. <laughs> itu di antara tipsnya. Okey, yang seterusnya kita lihat kepada uh, jaga kesihatan dan pastikan anda rehat. Ha, uh, okay. Tadi pun Imran pun dah sentuh dah, tadi kan. Ha, uh, okay. Jadi kita minta pandai. Ha, uh, macam mana Cikgu Farid? Dah, bolehkah bersedia ke macam mana? saya uh, saya tengah duk setting lagi. Ah oh, tengah setting. Okey tak apa. Nanti a uh, cikgu ada celah aje ya. Masuk kata okey get ready. Okey. Baik okay. baik. So, seterusnya uh, kepada Ustaz Fadil eh. Ha uh, jadi macam mana Ustaz Fadil? Uh, mungkin Ustaz Fadil boleh berkongsi uh, ataupun boleh memberi yang um, kata apa tips-tips uh, dari sudut menjaga kesihatan dan pastikan anda rehat. Uh, yang telah disentuh oleh di Sir Se Imran sebentar tadi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahillazi hadana wa li hadza kunna Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya Allah berkehendak dengan segala sesuatu. Sesungguhnya Allah Yang Maha Kuasa lagi Maha Esa. Sesungguhnya Allah Yang Maha Kuasa lagi Maha Esa. Sesungguhnya Yang Maha Kuasa lagi Maha Allah Yang Maha lagi Maha Esa. Allah Yang Maha Kuasa lagi Maha Allah Yang Maha Kuasa lagi Maha Esa. Sesungguhnya Allah Yang Maha Kuasa lagi Maha Esa. Sesungguhnya Allah agak sesuai lah dengan saya sebab saya dalam tempoh kuarantin. Uh, jadi para pelajar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Ustaz sangat berharap agar anak-anak mulai saat ini janganlah keluar merata-rata. Janganlah uh, apa orang dah kata melewak kan Ustaz Gusmi kan melewak sana sini sebab kita tak tahu. Kita tak tahu rakan-rakan kita itu pembawa virus ataupun macam ustaz aku -ustaz tak tahu ambil di mana cuma mungkin ambil di sekolah kan jadi kalau lah ditakdirkan kita terkena ataupun kuarantin maka dia akan menjejaskan menjejaskan tumpuan kita menjejaskan mental kita untuk menghadapi subjek tersebutlah ataupun kita tak boleh ambil periksa jadi penting yang tu anak-anak menjaga kesihatanlah yang pertama jangan jaga dirilah jangan keluar macam-macam telah gunalah masa yang ada macam cikgu Imran cakap tadi gunalah masa yang ada ini untuk kita buat ulang kaji terakhir ulang kaji secara keseluruhan mengikut hari dan subjek yang akan ada exam esok okey yang kedua uh, jangan jangan terlalu uh, gunakan otak yang berlebihan maksudnya kita dah kita dah gunakan otak kita Sebelum ni dah ha, tuition impaknya, tuition di sekolahnya kan. Cuma yang terakhir ni ustaz ustaz harap anak-anak rehat. Kena rehat, kena rehat. Contohnya kita tidur pukul 10 malam. Kita tidur tidur pukul 10 malam. Kemudian kalau ada masa kita bangun sekitar pukul 4 pukul 5 pagi untuk kita study subjek-subjek yang beratlah seperti sejarah, seperti Islam, Bahasa Melayu yang uh, Memerlukan kepada pembacaan Dan pastikan kena tidur yang cukup lah. uh, Tidur yang cukup sebab uh, Kalau kita tidur tak cukup Cikgu Ismi yeah. Kita nanti bila masuk Dewan Perperiksaan Kena pula cuaca macam hari ini uh, Suhu 20 lebih Kipah yeah. pula laju Cikgu Ismi yeah. uh, Dia mulalah nak mengantuk Sebab apa? Sebab kita terlalu uh, Study banyak sangat semalam Sedangkan pendapat pada pendapat ustaz kita dah study banyak dah cuma yang terakhir ni kita hanya just tengok balik je tengok sikit-sikit saja jadi kesihatan perlu dijaga sebab kita kita nak otak kita ni dia memerlukan rehat memerlukan kesihatan supaya idea-idea yang akan keluar nanti idea-idea yang berkualiti jadi Ustaz harap itu sajalah perkongsian ustaz ya. semuanya kita jagalah pakat-pakat jaga sebab kita tak tahu siapa yang kawan-kawan kita yang mana yang bawa virus dan sebagainya. Jadi duduklah di rumah, gunalah masa untuk study insya-Allah. insya Okey baik, terima kasih Ustaz. Okey, itu antara tips menjaga kesihatan ya. jadi seperti yang Ustaz bagi tahu tadi memang tepatlah memang betul lah jadi oleh kerana keadaan satu anugerah lah sebenarnya kan walaupun dia merupakan musibah tetapi dia merupakan satu anugerah jugalah eh? kepada kita satu Malaysia Ya, ya, jadi kalau di apa di diimbaskan kembali ya calon kita pada tahun ini ya, iaitu tahun apa SPM 2021 ni mereka ni adalah uh, boleh katakan uh, bukan saja calon pertama KSSM tapi adalah merupakan calon pertama daripada Teka 4 lagi kan 18 Mac 2020 kan ketika itu mereka Teka 4 ah ha, kita mengalami apa PKP kan pandemik ah ha, jadi maknanya proses pembelajaran mereka ni totally berubah, lah. hanya sempat mungkin sebulan lebih sikitlah kan ha, 18 Mac ya apabila diisytiharkan apa uh, PKP di negara kita maka inilah bestnya ah ha, inilah generasinya ah ha, jadi bagi anak-anak sekalian ya anda adalah special ya, yang mana Uh, kalau sebelum ini mungkin pelajar-pelajar ya kita dapati kan biasalah berpeleseran ya, dengan motor dan sebagainya uh, tapi kali ini uh, ia berbeza uh, jadi jagalah kesihatan kesihatan dan juga keselamatan diri juga ya uh, jangan kalau kalau was attention dan sebagainya naik motor pergi sana pergi sini jangan tidak eh uh, jadi sebenarnya Allah menganugerahkan uh, kata apa musibah ni sebenarnya ada hikmahnya Uh, jadi bila kata ada hikmahnya, kita cuba bersabar, cuba hayati kan. Apakah maksud di sebalik Allah menguruniakan begini? Uh, okay Okey, baik. Okey, jadi terima kasih sekali lagi ya pada Ustaz Al-Fadir. Uh, Nanti kita akan berkongsikan seterusnya. Uh, Okey, Cikgu Harim masih belum lagi. Okey, kita teruskan lagi. Uh, boleh dah, boleh dah. Oh, boleh dah. Okey, Alhamdulillah. Jadi kita akan sambung lagi untuk tips ini. Ya, okay. Uh, sesi berikut. Jadi seterusnya, uh, saya serahkan kepada Cikgu Khairil. Ya. Uh, Cikgu Ismi saya cuba share screen tapi dia, dia kat sini kena share screen. Cikgu Ismi okay. kena tutup dulu. Okey baik. Okey saya stop sharing eh. Okey. Okey saya cuba sekarang. Okay. Ha? Okey terima kasih juga ya kepada Iznu Fatihah dari Masjid Tanah Melaka yang bersekolah di SKMKA Sultan Alauddin. Kemudian kepada Mama Arif juga eh daripada SMK Ungku Aziz Sabak Bernama. Ni jauh ni. Ha, mana geng-geng Kedah ni? Geng-geng <laughs> Kedah ni. Ha, cuba tulis, cuba tulis, ha, tulis nama anda daripada sekolah mana. Ha, tulis, tulis. Ha, okay. Ha, kalau yang berada di atas katil ke apa contoh, tulis teruskan menulis. Ha, okay. sementara Cikgu Khairil eh, share screen. Saya dah share dah kenapa tak keluar di screen? Uh, um, tak keluar ya. Okey, mungkin teknikal boleh bantu eh. Uh, Okay, on the way. Okay, dah eh. Okay. okay baik. <coughs> okay, Alhamdulillah. Alright. Ha tu, tu ada tu katanya daripada SMK Seri Pantai Kedah. Ya, yeah, okay. okey. Ada ada juga wakil my, Kedah my juga. Mai mai orang Kedah. Ha. kalau nak menyerok pun menyeroklah. Tak ada masalah. Ha tutup je video tu, kamera tu. Okay. Baik. Uh, okay, bismillahirrahmanirrahim. Minta maaf tadi ada kekeliruan sedikit. Baik. Uh, Semalam saya diberi sebanyak empat soalan yang katanya datang daripada pelajar ya. yang diserahkan oleh Cikgu Ismi kepada saya. Jadi saya akan bincangkan empat soalan tersebut. Nak bincang banyak lagi pun boleh. Tapi ya. kita bagilah ruang tu Cikgu Imran tak sabar nak terang bahasa Inggeris. Dia kata dah exam aku paling dekat. Aku pula yang tak diberi ruang lebih be awal. Okay, jadi kita akan bagi saat lagi ni. Jadi kita fokus kepada beberapa soalan yang diberikan di kepada saya. Ini soalan daripada Uh, saya saya rasa lah trial daripada Kelantan ni Saya pun tak buat habis lagi trial Okay hmm. Kita tengok Soalan ni nak apa Ini soalan bulatan Okay soalan bulatan tak banyak Rumus ada dua saja. Para pelajar sekalian Nampak je soalan bulatan Rumus ada dua sahaja Iaitu kita ada rumus Dua pi j Dan juga Pi j kuasa dua uh, Kalau yang guna bahasa Inggeris tu Dia akan jadi Dua pi r Pi r square Okay jadi soalan ni minta apa? Kita kena tahu dulu. 2 pi j itu bermaksud adalah untuk soalan perimeter ataupun jarak ataupun ukur keliling. Itu 2 pi j. Kalau pi j kuasa 2 adalah untuk kegunaan bagi soalan uh, luas. Jadi dalam ni dia kata, di sebuah pameran perabot terdapat sekeping tingkap berbentuk bulat yang dihiasi dengan ukiran bulatan kecil yang sama saiz seperti dalam raja 2. Jadi yang luar ini adalah tingkap. Manakala yang kecil-kecil bulatan di dalam ini, ini adalah ukiran. Okay. Jejari tingkap tersebut ialah 72. Bermaksud daripada tengah ni ke tepi jejari adalah 72 cm. 72 cm adalah jejari tingkap. Okay. Hitung luas kawasan yang tidak diukir. Kawasan mana ni? Kawasan yang duduk keliling. Yang di luar bulatan-bulatan kecil ni. Ha inilah yang dinamakan kawasan yang tidak diukir. Ha termasuklah tengah-tengah ni sikit-sikit ni. Itu soalan dia. Jadi apabila kita nak cari luas yang tidak diukir, kita cari dulu luas tingkap. Okey. Luas tingkap rumusnya adalah pi, uh, pi j kuasa 2. Pi kita dah diberi iaitu 22/7 darab dengan jejari tingkap iaitu 72. Kuasa 2 jangan lupa. Sebab ini dia uh, j jari kuasa 2, j kuasa 2. So letaklah uh, 72 kuasa 2. Kamu boleh tekan kalkulator 22 per 7 darab 72 kuasa 2. Kamu akan dapat nilai sebanyak 16292.57. Ada yang tanya, nak kena tulis unit ke? Untuk makluman dalam matematik, dalam soalan matematik, dia tak macam tak sama macam fizik, tak sama macam at okey Untuk matematik, unit tak penting. Kalau kamu nak tulis silakan itu yang terbaik. Tapi kalau kamu rasa Ish, buang masa lah, tak lambatlah nak tulis. Kamu di kita kamu kalau kamu tak tulis pun dimaafkan, tidak ada masalah. Unit tak apa tidak ada sebarang markah. Ini luas satu tingkap. Okey, kita cari pula luas untuk satu bulatan kecil. Ni, kita ambil satu bulatan kecil katakan yang ni warna merah ni saya buat. Satu bulatan kecil. Okey, bulatan kecil. Apa rumus untuk luas bulatan kecil? Besar pi j kuasa 2, kecil pun pi j kuasa 2. Sama saja. Jadi kita akan buat 22 per 7 darab jejari. Jejari yang menjadi masalah dalam soalan ni. Berapa jejari untuk bulatan kecil? Ah, kamu boleh tengok dekat sini. Eh. Apa maksud jejari? Jejari bermaksud daripada tengah bulatan tersebut, pusat, ke tepi. Ha, bagus tu ada dah Akilah bagi tahu. 72 bahagi 3. Kenapa 72 nak kena bahagi 3? Sebab 72 ini merangkumi satu bahagian dalam bulatan kecil dan juga dua bahagian dalam bulatan besar. Jadi kita boleh tengok ini adalah jejari bagi bulatan kecil. Ini juga jejari bagi bulatan kecil. Ini juga jejari, bulatan kecil, ini juga jejari bulatan kecil. Dan dianya adalah sama panjang. Ha, jadi 72 bahagi dengan 3. 72 saya kira kat tempat lain 72 bahagi dengan 3 kamu akan dapat 24 bermaksud jejari bulatan kecil adalah 24 jangan lupa kuasa 2 kamu tekan kalkulator 22 per 7 darab 24 kuasa 2 kamu akan dapat jawapannya ialah 1810.29 tapi ini untuk satu bulatan. Dalam ni ada tujuh bulatan kecil. Nak buat apa? Jangan lupa darab pula dengan 7. 1810.29 darab dengan 7 maka dapatlah untuk semua bulatan kecil tersebut adalah 12672.03 ini untuk bulatan kecil ha, ada macam lagu Doraemon pula bulatan kecil bulatan besar ha, okey macam lagu Doraemon eh sekarang soalan dia nak cari kawasan yang tidak berlorek yang tidak diukir okey jadi luas tak ukir apa kita kena buat untuk luas yang tidak diukir kita ambil ke luas keseluruhan bulatan 16292.57 kita tolak dengan oh sorry kita tolak dengan luas segituh oh, alah terhilang pula kita tolak dengan luas yang kecil tadi tu maka kamu akan dapat jawapan lengkap dia sekitar 3000 lebih Okay, itu soalan yang pertama. Okay. Itu soalan yang pertama. Ini soalan yang kedua yang diajukan kepada saya. Sebab gambar ni pun memang saya dapat dalam bentuk yang tak apa jelas, Saya minta maaf. So kita tengoklah macam mana pun kan. <tuh> Alright. Kita tengok sekarang ni. Dia kata seekor tikus diletakkan di dalam pagar sesat. Miss yang ditunjukkan di uh, di mana A B C D dan E merupakan persimpangan. Ha, K, A, B, C, D ini adalah persimpangan. Diberi bahawa tikus tersebut hanya akan bergerak menuju ke arah pintu keluar. Ha, okay. <coughs> Saya buat sekejap. Eh. Okay, right. okay. So sekarang ni tikus ni dia bagi contoh. Eh. Ini contoh. Yang atas ni bukan soalan. Ini contoh. Ha, tikus ni nak keluar ke ke tempat keluar kat sini. Berapa jalan tikus ni ada? Tikus ni mungkin melalui A, B, kemudian ke C dan pusing keluar dekat sini. Itulah jalan pertama dia iaitu A, B, C. Mungkin juga tikus tu tak nak lalu macam tu. Dia lalu macam mana? Dia lalu daripada A, dia terus ke C, dia terus keluar. Dia tak melalui B. Inilah jawapan yang kedua. Ha, inilah soalan ni cuba sampaikan. Laluan-laluan yang dilalui oleh tikus tu. Cuma setiap kali dia tulis laluan ni dia buat macam mana? A, comma B, comma C. Untuk laluan pertama. Laluan kedua A, comma C. Setiap laluan dia letak dalam kurungan macam ni. Okey, bagi yang tak jelas tengok kan. Itu contoh. Sekarang ini soalan sebenar dia. Okey, ini soalan sebenar dia. Kenapa soalan ni tak habis ah? Sekejap. ya eh soalan ni tak habis. Saya so, kena tengok balik. Okey. <coughs> ini soalan sebenar dia sekarang. Okey, <coughs> iaitu dia tanya sekarang ni senaraikan semua kemungkinan bagi tikus tersebut untuk sampai ke pintu keluar. Ah ha, mudah jelah, tak perlu ambil matematik banyak-banyak pun boleh jawab soalan ni. Logik akal je. Tik okay. logik akal sahaja macam mana dia boleh keluar. Kita buat apa laluan pertama dia? Jom kita buat sama-sama eh. Daripada A, dia bergerak ke C. Ini target keluar dia dekat sini eh. Kemudian dia kena ke mana? Mungkin dia turun ke D. Dia pergi naik atas, jumpa E, keluar lagi. Sampai jumpa pintu keluar. Jadi laluan pertama dia apa? Laluan pertama dia ialah, saya senarai kat mana ni? Ruang macam sikit sangat ni. Saya senarai lah kat tepi-tepi ni eh. Laluan pertama dia mungkin A, C, D, E. Itu laluan pertama dia. Kalau dia tak mau guna laluan tu, apa lagi laluan yang dia boleh buat? Saya guna pen yang lain pula. Kena guna pen yang pelbagai ni sebab soalan ni banyak laluan ni. Mungkin daripada A, dia turun ke bawah. Dia pusing. Ha, ni jumpa tanya. Kat sini ada keju tau. Okay, turun ke bawah. Jumpa D. Straight. Jumpa E. Dan keluar. So mungkin jawapan kedua dia adalah A D E letak dalam kurungan juga. Okey. Apa lagi laluan lain yang dia ada? Mungkin juga dia pergi daripada A, dia pergi naik sini. Jumpa B. Lalu dekat atas ni, eh jumpa ke keju lagi. Turun bawah E dan keluar. Jadi mungkin pasangan seterusnya adalah A, B, E. Okey. Lain daripada tu, apa lagi laluan yang mungkin? Kita buat semua cari lagi apa? Mungkin juga daripada A dia pergi dekat B, sekali lagi dia lalu keju. Oh Sorry, dia tak lalu keju kali ni. Sorry, sorry, sorry. Okay, dia sampai ke B dia turun ke bawah. Dia turun ke C, turun ke D, naik ke atas jumpa E dan pergi keluar. So, kemungkinan laluan seterusnya adalah A B C D E. Ha, itu laluan paling panjang tu. Semua dia lalu. Ha, kita cari ada lagi tak laluan-laluan lain? Ada lagi tak? Saya pun kena tengok ni. Apa lagi laluan yang dia boleh buat? Uh, A, B, E dah, dah ada. A, C, D, E pun dah ada. Uh, apa lagi? Uh, uh, ni boleh juga ni. Daripada A pergi ke C, dia naik ke B. Jumpa keju baru dia turun ke E. So dia mungkin A, C, B, E. Ha, itu pun berkemungkinan juga. Dan kita carilah sampai habis beberapa tu beberapa laluan yang dia boleh lalui. Ha, itu soalan dia. Jadi senaraikan semua kemungkinan. Jadi inilah kemungkinan-kemungkinan yang dia boleh tanya. Lalu je. Dekat mana jumpa kita buat. Oh ada lagi. Lupa. Ha, ni ada lagi ni. Mungkin ada tikus yang dia lalu macam ni. Dia turun dekat daripada, daripada, A. Dia turun lalu jumpa cheese. Jumpa keju. Dia jumpa D. Ni dia jumpa D ni. Kemudian dia naik ke atas. Jumpa C, B, turun baru jumpa E. Ha, so dia kita ada A, kemudian kita jumpa ha, D dulu, A, D, waktu dia naik atas, C, B, E. Ha, boleh juga. Ada banyak laluan-laluan dia. Ha, antara contoh-contoh laluan dia lah. okay. So ada lagi kah? Saya rasa macam dah serabut ni, banyak sangat dah ni. Kita padam sikit. Ada lagi tak laluan-laluan lain? A, C, B, E, A, B, E ada dah. A, C, A, B, C, D, E ada dah A, C, D, E A, C, D, E dah ada A, C, D, E dah ada A, D, A, D, E dah ada A, D, C, B, E pun dah ada So habis tu insyaAllah habislah. So kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 Ada 6 jenis laluan So kalau dia kata senarakan semua kemungkinan Nah inilah kemungkinan dia. Settle lah ni ki okay. daripada banyak-banyak kemungkinan dia kata hitung ke barang kalian bagi tikus tersebut melalui dua keju so daripada enam laluan ni mana laluan yang dia akan jumpa keju contoh a c d e a kepada c kepada d kepada e yang ni tak jumpa keju a d e a kepada d dia akan jumpa keju dekat sini keju ada dua tempat dekat sini jadi a d e akan jumpa keju a b e a b e jumpa keju juga A, B, C, D, E. A, B, C, D, E. Tak jumpa keju. A, C, B, E. Jumpa keju. Okay. Dan A, D. Jumpa keju juga. Jadi ada empat laluan yang jumpa keju. Dia kata hitung kebarang kalian yang jumpa keju. Kita kata yang jumpa. Oh sorry. Yang ni apa? Jumpa dua keju. Oh silap-silap. Saya tak dapat. Saya tak tengok yang tu dia minta jumpa dua keju bukan jumpa satu keju jumpa dua keju baru dikira yang pertama yang soalan pertama ni jadi kalau a d e ni a kepada d kepada e dia jumpa satu keju je tak boleh jumpa satu keju saja kita nak jumpa dua keju a b e pun jumpa satu keju A, C, B, E, A, C, B, E jumpa, juga jumpa satu keju. Yang jumpa dua keju hanya satu jalan. Iaitu A kepada D Jumpa C, jumpa B, jumpa keju lagi Baru jumpa E Jadi hanya satu jalan sahaja Maka berapakah kebarangkaliannya? Dia? Kebarang dia ialah Satu jalan Per enam jalan keseluruhannya Satu per enam Itu cara jawab dia Okay Cikgu share screen tak? Saya share screen ni Nampak dekat screen ni? Boleh tengok? Ada dekat skrin tu? Kawan-kawan lain nampak kan? Alright. So sama juga. Apabila dia kata hanya satu keju, hanya satu keju bermaksud tak boleh jumpa dua. Mesti satu keju saja. Jalan mana yang boleh jumpa satu keju? Ha, jalan mana? So daripada banyak-banyak jalan ni kita tengok jalan mana yang boleh jumpa satu keju. Hanya satu keju. A, C, D, E tak jumpa keju langsung. A, D, E, A, D, E jumpa satu keju A, B, E jumpa satu keju A, B, C, D, E, A, B, C, D, E tak jumpa keju A, C, D, A, C, B, E jumpa satu keju A, D, C, B, E jumpa dua keju Tak boleh juga, dia nak dua, dia nak satu je So bila nak satu, maka tiga jalan daripada enam jalan 3 per 6 Dan untuk tajuk kebarang kalian Kalau kamu nak permudahkan pun boleh ha, Nak permudahkan jadi 1 per 2 Silakan Kalau tak nak permudah Nak tinggal 3 per 6 Pun boleh Alright So kamu boleh cuba sendiri Untuk yang kurang dari 2 keju tu Okay Bila disebut kurang daripada 2 keju tu Kamu cuba sendiri Alright So Sambil-sambil uh, itu saya buka soalan Ada soalan nak tanya tak? Sebelum saya masuk ke soalan yang terakhir tu Sekejap lagi Nak bagi ruang pada subjek lain pula Okay silakan silakan kepada anak-anak beri yang berada di sana ya. Ah Akilah ada, Fawaz ada eh, ah, Takif ada. Ah tenang-tenang kerana anda dapat menyertai ya, pada pagi ini. Silakan silakan. Eh kalau ada, ada soalan. Sekarang soalan tak? Hmm. Kalau ada soalan boleh bagi tahu. Kita, kita Jamaludin apa? ada bertanya ni. Laluan mana terdekat? Ha. Hmm. Okey, laluan mana ter terdekat dalam soalan ni. Bagus soalan kamu tu. Tapi soalan ni tak tanya pun ada tanya. Mana laluan terdekat? Oh tak ada. Okay, kalau dia tak tanya, kita nak jawab laluan mana terdekat pun payah juga. Kalau saya pendapat saya yang terdekat yang ini -E lah, ACDI lah. Uh, tapi tak boleh juga. Kenapa dia tak tanya soalan mana terdekat? Mm -hmm. uh, sebab dia tak bagi pun jarak di antara titik-titik tersebut. Uh, okay, jadi kalau dia bagi, mungkin dia akan tanya jarak mana yang terdekat. Tapi kalau berdasarkan gambar yang kita tengok, ACDE lah yang paling dekat. Berdasarkan gambar ha, Mungkin juga A, B A, B, E tu pun boleh jadi dekat juga Sebab kita tengok dia macam straight je Naik ke atas, straight ke atas je ha, Jadi boleh jadi dekat juga Jadi dia tak tanya ada sebab Kenapa? Sebab soalan ni dia tak bagi jarak ha, Okay Bagus soalan daripada siapa tadi pelajar tadi? Jamaluddin, Ani Jamaluddin, Ani ha, Bagus sebab dia mungkin boleh kaitkan soalan ini Dengan teori graf ha, Kalau dia masuk dalam soalan Nombor 16, nombor 17 Bahagian C Mungkin dia boleh kaitkan soalan ini dengan teori graf. Lepas dia bagi, dia minta kita lukis pula. Luk, kemudian nyatakan laluan terpendek. Ha, boleh tu? Boleh, boleh. Alright. So, kalau tidak ada soalan ini, kita proceed kepada soalan yang terakhir. Silakan. Kita okay, proceed kepada soalan yang terakhir. <coughs> yang ini. Okay. Okay, ada lagi ada lagi soalan ni. So, saya ambil yang ni je lah. Alright. Soalan dia. Dia ini soalan percubaan negeri Kedah ni. <coughs> Dia kata di bom menunjukkan nilai potongan cukai bulanan PCB bagi lapan orang pekerja bagi Zam. Ha okey dia bagilah ada nama Azamir, ada uh, Suhaimi, Azizi, Mazlan, Farah, Shahila Ong dengan Ajmir. <tuh> okey ada berapa ada lapan orang dekat situ. Soalannya sekarang ialah yang pertama julat. Okey tolong tolong faham bahawa kita ada dua jenis eh ya. kita ada julat dan julat antara kuartil. Jangan keliru. Ini dia nak julat kalau kata julat, maka apa maksud julat? Kena tahu. Julat adalah nilai terbesar tolak nilai terkecil. Ha, kena ingat tu. Okay, bila dikatakan sebagai julat, maka julat ialah nombor paling besar tolak nombor paling kecil. So daripada nilai-nilai yang ada dekat sini, kamu tengok. Okay, kita nak ambil yang mana? Azamir ke Ajmir ke yang mana? Yang paling besar. Ha, yang ini yang paling besar adalah Azamir. Dia pembayar cukai paling tinggi. Manakala siapa paling rendah? Paling rendah ada dua. Ada Farah, ada Syahila. Dua-duanya ada RM14.70. Nak ambil yang mana? Ambil salah satu. Siapa-siapa pun boleh. Okay, katakan saya nak ambil Farah. <tuh> Maka apakah nilai julatnya? Julat sama dengan nombor terbesar 32.3 iaitu RM32.30 tolak RM14.70. Maka jawapan dia 32.3 okay. tolak 147 Nilainya adalah RM17.60. Inilah julatnya. Iaitu antara nilai terbesar tolak nilai terkecil. <coughs> Selesai. Yang pertama. Yang kedua. Okey, yang kedua. Kita tengok pula soalan a uh, dia tanya minta mean. Ha apa nilai mean? Ni yang soalan kedua, mean. Alright, untuk makluman kamu mean ada dua. Ada dua rumus mean dan rumus mean akan diberi dalam exam, jangan risau. Ada dua rumus mean iaitu mean sama dengan Okey, mean sama dengan jumlah x bahagi n ataupun lagi satu min sama dengan jumlah fx bahagi jumlah f. Alright, sebelum saya teruskan dengan min ni, saya tengok dekat ruangan komen dekat Zoom ni ada yang bertanya, cikgu kalau tak tulis RM tu kira salah ke macam mana cikgu? Tak salah. Unit simbol apa unit dalam matematik tak penting. Kamu tulis boleh tak tulis pun boleh. Cuma kalau boleh tulis itu yang terbaik. Ha, bila boleh tulis tu maksudnya kamu faham. Tapi kalau kamu tak tulis, jangan risau. Kami tak potong markah. Okey. <coughs> Jadi min ada dua rumus. Satu ada F, satu tak ada F. Untuk soalan ini nak pakai yang ada F ke tidak ada F? Jawapan dia kita pakai yang tidak ada F. Kenapa? Yang ada F ni mesti syarat dia kena ada bilangan. Kena ada kekerapan. Contoh tengok Azamir ni. Azamir ni bayar RM32, RM30 bayar sekali je. Kalau dia bayar contoh Azamir dia buat ada senarai bulan ni bayar RM32, bulan depan bayar RM50, bulan sekali lagi bayar RM13. Jadi Azamir tu ada beberapa kali bilangan bayar barulah kita ada bilangan kekerapan. Maka baru kita boleh guna yang FX tu. Tetapi kalau macam ni Azamir sekali bayar, Suhaimi sekali bayar, Azizi sekali bayar, semua sekali bayar maka kita guna saja rumus min sama dengan jumlah X bahagi N. So macam mana apa maksud jumlah X tu? kamu boleh tambah ni daripada kiri nilai azamir ni sampai ke, ke nilai ajmir. So nak kira min. Okey, nak kira min sekejap eh. Okey, nak kira min saya angkat sikit atas sikit. Alright. Nak kira min, kamu tambah je. 32.3 tambah 29.5 tambah 21.10 18 tambah 18.00 14 tambah 14.70 tambah 14.70 27 tambah 27.30 tambah 15.00 ha saya terlejak sampai keluar kertas tu okey tambah semua nilai duit yang ada dekat atas ni untuk jumlah x dan bahagikan dengan bilangan data ada berapa orang ada 8 orang so kamu tambah semua dan kamu dapatkan jawapan inilah nilai min dia. Tolong jangan lupa tambah dulu. Ini bagi pelajar yang lemah guna kalkulator ni. Ramai juga yang tekan terus macam tu dalam kalkulator. Ha, tak boleh. Kamu kena tambah dulu 32.3. Tambah 29.5. Tambah 21.1. Tambah 18. Tambah 14.7. Tambah 14.7. Tambah 27.3. Dan tambah 15. Kamu akan dapat 172.6. Okay. Bahagilah dengan 8 maka kamu akan dapat 21.575 betul anis Suraya. cuma ingatlah ini duit bila duit pernahkah kita baca duit 21.575 eh berapa harga baju tu harga baju tu RM21 ha 575 tu nak sebut macam mana 57 sen 5 yang belakang nak sebut apa bermaksud duit tak sesuai dengan tiga tempat perpuluhan jadi caranya kita bundarkanlah ha, bundarkan kita akan dapat 21 perpuluhan lima lapan. Inilah jawapan akhirnya. Okay, untuk min. Dan seterusnya variance dan sesiap pihak itu sama aja Kamu guna rumus saja. Apa rumus variance? Rumus variance adalah jumlah X kuasa 2 per N tolak X bar kuasa 2. Maksudnya apa dia? Kamu ambil setiap data ni RM32.30 kamu kuasa 2 kan. 29.50 ni kuasa dua kan. 21.10 ni kuasa 2 kan. Kamu tekan kuasa 2 semua dan tambah semua ni. Bahagi dengan 8 tolak X bar ni adalah min. 21.58 kuasa 2. Kamu dapat jawapan, itulah varian. Saya tak boleh lama-lama. Eh. Subjek lain pun nak buat juga. Dan apabila dia tanya pula sisihan piawai. Sisihan piawai adalah sisihan piawai sama dengan punca kuasa 2 variance. Bermaksud kamu kira variance dulu, dapat jawapan, kamu tekan saja punca kuasa dua. Itulah nilai sisihan PY. Alright? Jadi mungkin itu saja kot, cikgu. Yeah. Cikgu Ismi. Ya, yeah, baik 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 baik. Okey. Ah, tu. Okey, uh, sangat detail eh. Uh, jadi sebenarnya macam kita mulakan dengan apa? Uh, pemulaan permulaan tadilah. Uh, penggal kita pada hari ini ialah untuk meletakkan icingnya uh, di atas kek itu tersebut ya yeah? jadi nak katakan inti patinya semua pelajar dah dapat dah sebenarnya, sebenarnya kan uh, jadi sebenarnya bila cikgu Hairi tentang apa menjelaskan dengan detail tu sebenarnya bukan saja A bukan saja A ya tapi adalah A++ sebenarnya uh, okey okey terima kasih cikgu Hairi uh, mungkin nanti sekejap lagi mungkin ada juga yang nak bertanya lagi uh, jadi uh, tunggu dululah ya okey baik Okey jadi uh, nampaknya Dr. Ghani sudah bersiaran. Okey. Assalamualaikum Dr. Ghani. Allah amik-amik uh, tu, mute, mute tu. Tolong buka mic. Uh, mic, mic tak buka. Bentar sebentar. Okey, assalamualaikum uh. warahmatullahi wabarakatuh semua. So. Assalamualaikum salam. <laughs> Assalamualaikum. Ini anchor ni anchor. Jadi <laughs> ya, tak dapat sijil ni. Okeylah tak apa tanpa melengah masalah eh. Uh, setakat ini uh, belum ada lagi ya pelajar yang bertanya berkenaan dengan uh, mata pelajaran bahasa Melayu. Jadi saya yakinlah sebenarnya empat bulan yang telah kita bersama dengan mereka ni sebenarnya <laughs> pun berada di A lah. Kan? Ha uh, tinggal lagi nak tambah plus ya kat depan. Ha uh, jadi untuk itu Uh, saya minta uh, ni doktor Gani lah untuk memberi yang kata apa tips yang terakhir lah. Ya, yeah, tips yang terakhir bagaimana untuk tambahkan plus dekat depan tu. Eh dah ada dah. Ha, uh, jadi nak tambah plus dekat depan. Ha, uh, jadi dengan itu dia persilakan. Okey silakan Sikit. doktor Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, buat kepada semua uh, pelajar-pelajar ya. Yeah rasa cikgu tahu uh, kamu sekarang ni uh, duduk uh, duduk dalam keadaan yang tidak selesa ya cikgu yakin dan cikgu percaya bahawa uh, setiap masalah itu ada jalan penyelesaian ya baik Ah uh, selawat cikgu berkaitan dengan bahasa Melayu. Cikgu uh, cikgu tidak ada share bahan-bahan apa. Cikgu hanya ah uh, cikgu hanya ba uh, bagi beberapa perkara penting yang perlu kamu kena tahu ya sebelum kamu uh, menduduki peperiksaan SPM nanti untuk kertas bahasa Melayu. Okay, dalam peperiksaan SPM bahasa Melayu merupakan nadi. Okay, merupakan nadi yang sangat penting. Jika kamu gagal bahasa Melayu, maksudnya kamu tidak layak mendapat sijil. Okey, sini kamu pilih. Kamu nak sijil ataupun kamu tidak mahu sijil. Baik. Ya. Untuk bahasa Melayu, kita dah lepas dua kertas. Ya, kertas tiga dan kertas empat. Betul? Ya, kertas tiga dan kertas empat. Kemudian, aa, dalam virus kan ni, TikTok ada macam-macam ya, yang yang cikgu dapat aa, lihat iaitu contoh soalan yang baru-baru ini, eh, kertas aa, kertas kemahiran bertutur. Ya, ada isu perkahwinan dan isu perkahwinan dan sebagainya benda itu kamu ignore saja ya dia tidak ada kaitan sekarang ini yang lepas tu tak lepas ya uh, uh, tuan moderator ya yeah? kertas tiga dah lepas okey kertas tiga uh, 70 markah itu itu jangan kamu ingat kecuali mana pelajar-pelajar yang tidak menduduki kertas empat dan juga kertas tiga su uh, sudah pasti kamu kena ada tu, surat tunjuk sebab Okey contohnya MC berbeli kamu tidak dibenarkan. Eh maksudnya kita membenarkan pelajar mengambil semula kertas 3 dan kertas 4 apabila ada bukti katakan COVID-19. Ha maksudnya kamu kena kuarantin disebabkan oleh virus itu. Ha itu kamu layak untuk ambil semula. Jadi kamu kena uh, untuk pelajar yang layak ambil semula bila? Ramai pelajar bertanya pada cikgu bila? Okey. Uh, mereka akan ambil semula pada bulan 4 nanti. Ya, ingat ni ya, pesan cikgu. Kemudian ada juga pelajar, ini ini apa yang apa yang cikgu bercakap ini adalah benda yang berlaku, ya. Pada ujian pada peperiksaan kertas 4, ada pelajar yang tidak ambil dan tidak bagi sebab. Okey, ini satu masalah yang sangat besar. Okey, untuk makluman kamu semua ya. Mana pelacaya tak ambil kertas 3 dan juga kertas 4. Kalau boleh kalau waris dengar dalam ini lebih bagus ya tuan moderator. Kerana apa? Senang tu waris dia tidak tahu dan juga pelajar tidak tahu. Okay, mereka ingat kertas tiga dan kertas empat ini tidak penting sangat. Itu mereka buat sambil lewa sahaja. Apabila kamu tidak mengambil kertas tiga dan juga kertas empat, keputusan bahasa Melayu kamu akan ditulis T. Hmm. Ini yang cikgu nak tegaskan pada semua pendengar yang pada ini. Ah, jangan pula nanti, okay, kamu dah tahu kamu tak pergi tak pergi mengambil kertas tiga dan kertas empat. Subjek lain kamu dapat bagus. Apabila sampai subjek uh, subjek BM-nya nanti result kamu dapat T. Kamu jangan duduk uh, duduk jadi orang gila sawan pula lepas tu. Ya, ini cikgu nak maklumkan pada kamu pasal apa? Pasal kamu tak ambil. Apabila kamu tak ambil, kamu dapat T. Macam mana pun keputusan lain dapat bagus sekalipun. Bahasa Inggeris dapat A+, matematik dapat A+, sejarah dapat A+. BM kamu tak hadir kamu dapat T. Jadi rugi kamu mengaji. Ya, ini yang cikgu ingin tegaskan kepada kamu, mana yang tak ambil lagi pastikan kamu akan menduduki semula pada bulan 4 mesti kamu ada surat diklaim menyatakan bahawa kamu ini di Baru sah kamu boleh ambil semula. Ingat, ini penegasan cikgu, nah. Baik. Kemudian, untuk kertas 1 dan kertas 2 Okey, untuk peperiksaan bertulis, cikgu ingin pesan kepada kamu ini kepada semua sekali, kalau boleh kepada waris bersama, ya kepada pendengar dalam kalangan waris. Dua hari pelantik ialah tarikh untuk bahasa Melayu. Tolong dengar dan tolong set dalam minda kamu. Dua hari pelantik hari Rabu pukul 8 hingga pukul 10. Subjeknya ialah bahasa Melayu kertas satu. Wajib kamu kena ambil. Okey. Manakala petangnya pula pada pukul 2.30 hingga pukul 5. Subjek bahasa Melayu kertas dua. Okey. Nah. Jadi ada juga calon bertanya pada cikgu. Cikgu, untuk kertas tiga dan kertas empat itu dicampur ataupun tidak markah? Dicampur. Kertas satu, kertas dua, kertas tiga dan juga kertas empat. Jumlah semuanya tiga ratus. Dibahagikan dengan tiga ratus, darab dengan seratus Kamu akan dapatlah dia punya grade dia sebenarnya. Tapi cikgu nak tegaskan kepada kamu. Ingat sekali lagi, jangan kamu salahkan cikgu nanti. Jangan nak salahkan sekolah nanti. Eh, Kalau kamu tak ambil satu paper, kertas contohnya kertas tiga dengan kertas empat, kamu tak layak dapat sijil. Ya, Tuan Menderita, ini saya kena jelaskan sebab apa pelajar ni dia tak tahu. Ya. Okey, nah. Baik, cikgu nak ulangkan semula untuk kertas satu. Kertas satu kalau kita tengok eh, peperiksaan percubaan tahun ini yang baru-baru ini yang kedah nampak. Sungguh rasa cikgu semua dah tahu dah. Di mana isu dan guru-guru pun dah tahu di mana masalahnya. Okey. Untuk kertas satu, cikgu ingin ingatkan kamu semula kamu kena dengar betul-betul kalau kamu nak dapat A+. Ya, eh? semua petua, semua petua, semua panduan ya, yeah? uh, siapa yang mengikuti program impak, cikgu dah jelas dah kepada kamu. Cikgu dah kongsi dah satu persatu. Dah habis dah ilmu yang cikgu turunkan kepada kamu. Okey, untuk kata satu pastikan dengan dengan elok-elok. Pastikan kalau kamu nak dapat A+, Okey, kalau kamu nak dapat A+, kamu kena jawab kedua-dua bahagian ini. Okey, kertas satu bahagian A dan juga bahagian B. Okey, bahagian A, ya. Ingat, ada juga pelajar tanya, "Cikgu, tak ada soalan spot?" Soalan spot satu pun ada tak? Tidak ada soalan spot. Tidak ada soalan spot. Okey, untuk nah, tahun ini tidak ada soalan spot. Apa yang spotnya ialah diri kamu sendiri. Okey. Baik. Untuk kertas satu, dia ada bahagian A. Soalan satu ialah soalan kombinasi. Baik. Jangan terkejut beruk. Eh? Apabila soalan keluar bahagian A, ada soalan yang bentuk format. Penulisan karangan berformat. Mungkin di sekolah kamu tidak belajar. Mungkin cikgu kamu ajar. Tetapi tidak secara ditirnya Jangan pula nanti keluar soalan yang berkaitan dengan memo itu ialah uh, jenis karangan yang berformat. Jangan pula kamu terkejut beruk. Uh, jadi cikgu minta kamu ya, mulai daripada hari ini sebelum sebelum menjelang peperiksaan SPM Bahasa Melayu sebenar nanti kamu tengok balik buku teks kamu, kamu tengok jenis-jenis uh, karangan berformat kita tak tahu ya aa, mungkin kalau ada retika kalau. ya kalau keluarnya aa, karangan A itu ialah jenis berformat aa, resume ha rasa cikgu kalau keluar resume kamu dah tak jadi masalah sebab apa cikgu dah kongsi dah dalam program impak kamu tengok bahan itu cikgu dah terangkan A sampai ke Z bagaimana proses menulis penulisan resume itu ya kalau keluar resume kita senyum ya kalau tak keluar Resume kamu kena pandai-pandai lah. Okay, ya. Yeah. Kemudian untuk bahagian A, cikgu nak cerita lagi bahagian A. Ya, yeah. okay, bahagian A dia soalan satu soalan kombinasi. Okay, baru-baru ini cikgu tengok ada pelajar yang yang menulis karangan A tidak mengambil isi dalam karangan itu dalam soalan itu. Ingat pesan cikgu kepada semua pendengar, kepada semua pelajar ya ingat untuk karangan A kamu kena baca betul-betul soalan itu ataupun stimulus ambil uh, isi dalam petikan ambil isi dalam soalan itu dalam soalan itu ada sudah isi kamu tak payah nak bagi isi lain ambil isi itu dan juga kamu guna sepenuhnya Guna sepenuhnya bahan yang terdapat dalam soalan itu. Pasal apa cikgu bagi penekanan ini? Kerana ada pelajar yang tidak Mungkin mereka ini tidak tidak faham, ya tidak faham. Dia tidak mengguna langsung isi di dalam soalan itu. Ha, jadi dia guna isi sendiri. Apa bila isi sendiri ini maksudnya kamu tidak akur dengan kehendak soalan. Ingat pesan cikgu. Susah macam mana pun, ambil isi dalam bahan. Kemudian, contoh juga ambil dalam bahan. Ya? Okey, ingat. Okey. Kemudian soalan yang kedua. Okey, masih lagi kertas satu. Eh? Bahagian B. Bahagian B ada empat soalan. Okey. Empat soalan, tujuh puluh markah untuk satu soalan. Jadi dalam itu dia ada empat soalan yang dikemukakan kepada kamu. Macam mana proses yang pertama? Cikgu minta semua pelajar baca setiap soalan. Soalan satu, soalan dua, soalan tiga, soalan empat. Kamu baca betul-betul. Dan kamu pilih yang mana yang kamu faham, yang mana kamu boleh kuasai. Okey. Nah. Ingat, untuk kertas satu, Jawab dua bahagian, bahagian A dan juga bahagian B. Nak tulis guna apa? Jangan tulis guna pensel. Ada pelajar yang guna pensel. Jangan kamu kedekut. Guna pen yang berwarna eh uh, hitam. Okey. Ingat eh, guna pen berwarna hitam. Gunalah sepenuhnya. Uh, apa ni kertas skrip jawapan itu kamu boleh buat draft dalam kertas draft uh, kertas jawapan tu nanti conteng dulu tak apa ya jangan kamu terus tulis ya okey itu yang pertama untuk kertas dua okey kertas dua okey untuk makluman kepada semua pendengar ya untuk bahasa Melayu cikgu yakin dan cikgu percaya bahawa lebih-lebih lagi mana yang dengar program impak ini memang kamu E dalam tangan sebenarnya pasal apa pasal semua kemahiran diujinya dalam bahasa Melayu, bukan dia ujinya dalam bahasa Tamil ke bahasa Inggeris tidak. Kamu sudah faham benda apa yang di yang disoal. Okey, baik untuk kertas dua, kertas dua ni itu sebabnya dia bagi masa petang untuk kertas dua. pasal apa? Kertas satu memang sesuai dah waktu pagi Tuan menderita. Ya, kalau uh, petang memang sesuai untuk kertas dua pasal apa dia tak guna akal sangat dia tak guna sangat otak untuk nak mengarang tak ada ya ketah dua lebih kepada teknikal sahaja lebih kepada teknikal sahaja tak susah sangat okey baik untuk dalam kertas dua uh, dia ada dia ada tiga bahagian kamu kena ingat ini juga uh, ada masih lagi orang bertanya pada saya ada berapa bahagian lah rumusan macam mana lah pasal apa sepatutnya soalan itu kamu dah kamu sudah tidak perlu tanya pada cikgu sebab apa kita dah berulang-ulang ya baik untuk kertas dua dia ada tiga bahagian ingat dalam otak kamu semua ya okey bahagian pertama bahagian A Bahagian A itu berkaitan dengan sistem dan aplikasi bahasa. Okey, kemudian dipecahkan lagi. Untuk bahagian A, sistem dan aplikasi bahasa, dia ada lima soalan. Ada lima soalan, kamu jawab apa yang disoal. Bukan kamu jawab apa yang tidak disoal. Kemudian pastikan. Pastikan persembahan kamu dalam memberi jawapan itu kena kemas. Kena cantik. Ya, Ikut susunan. Macam mana kehendak soalan itu minta, kamu ikut dia. Okey. Baik, untuk bahagian A dia ada 5 soalan, 5 soalan 35 markah. Kalau boleh dapat semua 35 markah. Okey, kemudian bahagian B, bahagian B pemahaman, 3 soalan, 35 markah. Manakala bahagian C, bahagian rumusan. Ingat pesan cikgu Pastikan rumusan itu kalau boleh. Bukan kalau boleh lah anak. Kalau nak tambah plus di ujung tu. Nak, semua dah dapat A. Eh, nak tambah plus itu. Pastikan kamu dapat 26 ke atas. Barulah plus itu akan mengikut kamu. Okey. Nah? Okay, jumlah kesemuanya soalan ada 9. 9 soalan. Jawab semua soalan. Itu untuk kertas dua. Ya? Masanya ialah 2 jam 30 minit untuk makluman kamu semua. Ya? Lembaga dah buat masa itu memang sesuai sangat mengikut tahap tahap item SPM bahasa Melayu tu jangan dapat soalan terus lena ke terus duduk menggelamun dan sebagainya. Okey. Baik. Uh, ada soalan tak situ uh, tuan uh, tuan moderator? Ya, yeah, uh, the song, daripada Nur Iznul eh. Cikgu saya okay. nak uh, cara membuat kata tajuk dengan baik. Kata ah uh, sorry, kata ajuk. Kata ajuk dengan baik. Okey, kata ajuk. Okey, sekarang ni soalan uh, pelajar itu dia fokus kepada uh, fokus item mana tu? Ah uh, tak dinyatakan pula di sini. Ha okey, kalau uh, benda itu rasanya uh, mungkin maksud dia untuk uh, bahasa melayu klasik ataupun untuk bahasa bahasa melayu klasik pindah ke bahasa melayu standard macam tu ke hmm. kalau boleh uh, minta tolong pelajar tu jelas uh, apa ke hmm. hendak ada sebenarnya hmm. okay. ataupun dia fokus kepada karangan oh tidak kata dia tidak tidak ha, ha, tidak, <laughs> tidak. okey <laughs> so maksudnya apa okey maksudnya soalan pelajar ni dia dia nak kait, kait dengan apa hmm. sebab semua uh, hmm. mungkin Selepas soalan ni fokus yeah. dalam elok kata dia Fokus dalam dialog? Ya. Yeah. Okey, okey. Itu maksudnya kepada uh, tata bahasa kot? Tata bahasa. Yeah. Ha? Okey, mungkin tata bahasa. Okey, kalau yang tu kamu kena tengok dia punya bentuk soalan itu. Tengok soalan itu macam mana. Ya, yeah. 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 tetapi uh, untuk soalan itu rasanya uh, dia tidaklah begitu kritikal sangat. Ya, yeah. uh, tidak, tidak begitu kritikal. Yang kritikalnya ialah Okey, kertas satu. Okey, kertas satu kritikal sangat. Ya, maksudnya kertas dua itu dia ada pecahan-pecahan-pecahan untuk nak menjawab tu. Okey, seterusnya ada ni pada ni pula. Uh, cikgu, kalau rumusan itu ada tiga fokus, Nampak okay. nak empat, macam mana? Okey, <laughs> okay, kita tanya. Okey, tiga fokus tu dia dia macam biasa juga. Dia macam mana dua fokus? Okey, dia dia macam mana dua fokus? Dia sama aja dia sama je pastikan kamu kena kenal pasti fokus tu fokus dalam bahan. Mm -hmm. Okey dia sama macam mana dua fokus. Ah uh, itu ah uh, it, itu ramai bertanya. Ah uh, tahun ini ah uh, agak-agak rumusannya global apa fokus? Ah uh, itu cikgu tak berani nak jawab. Mungkin jadi dua fokus ataupun mungkin jadi tiga fokus. Ya. Ah uh, nah Okay, tapi jawab jawabnya supaya macam mana dua fokus dan pastikan uh, bahagian uh, bahagian uh, perenggan pendahuluan itu masukkan tiga fokus untuk uh, untuk bahagian pendahuluan okey okey kot tengok ni doktor ni apa sebab kita... ada lagi ah, tak saya... Okay, kalau ada lagi peluang uh, kita kita tengok lagi ya Uh, sebab ada uh, okey satu lagi tegur uh, ismim ah uh, okey untuk karangan okey untuk karangan A untuk karangan A kalau kamu nak dapat cemerlang pastikan markah kamu itu 26/30 per ah uh, kategori dia tu um, 26 hingga 30 dan juga benda apa yang perlu ada untuk nak mendapat peringkat cemerlang tu. Pertama sekali, pertama sekali yang cikgu nak tekankan kepada kamu ialah tema mesti menepati. Ya, tema mesti menepati itu yang pertama. Yang kedua idea. Idea tu mesti relevant, huraian mesti jelas. Kemudian dari segi bahasanya pula mesti gramatis, kosakata luas dan akhir sekali pengolahan sangat menarik. Itu uh, pengolahan sangat menarik dan ditambah pula dengan berkesan. Okey, nah? itu untuk peringkat cemerlang. Jadi, cikgu yakin dan cikgu percaya bahawa pelajar-pelajar yang mendengar program ini dan juga uh, di luar sana, cikgu yakin dan cikgu percaya bahawa kamu memang sudah cemerlang dan tunjukkan kecemerlangan kamu itu dalam bahasa Melayu. Ya? Okey, ada soalan lain tak ada apa? Okey, setakat ini tidak apa. Okey, okey. Okey, terima kasih. Terima kasih kepada Dr. Gani. Okey, ya? okey. Uh, itu tips-tips lah. Eh. Tips-tips saya. -tips yeah. memang bagi masa panjang sikit sebab ia merupakan tiket. Eh. Uh, kalau tak ada BM ni maka... Ya, yeah, betul. Gagal lah mereka. Okay, baik. Okey, jadi oleh kerana masa tidak begitu panjang dah. Eh. Jadi saya nak bagi laluan pula kepada Sir Imran eh, untuk bahasa Inggeris dulu. Okey, sebelum kita bergerak kepada sejarah. Eh. Okey, uh, Sir Imran. Hanya lima minit ya, Sir Imran. <laughs> Minta maaf. Okey, okay, okay. silakan. <coughs> Okey, untuk apa tu, Cikgu Ismi? Ah, untuk tips je lah kan. Tips saya <coughs> lagi beberapa hari saja ni kan. Jadi apa <coughs> yang pelajar perlu buat lah. Okey, silakan. Okay, uh, so for English also, uh, all of you have done paper 3 and paper 4 dan setelah paper 3 dan juga paper 4 macam mana BM iaitu uh, listening dan juga speaking ujian mendengar dan juga ujian bertutur uh, dan macam BM juga sekiranya kamu tidak buat salah satu kertas 1, 2, 3 ataupun 4 kamu tidak akan dapat markah, kamu akan dikira T tidak hadir untuk bahasa Inggeris cuma implikasi untuk bahasa Melayu of course lebih besar tak hadir untuk bahasa Melayu, tak jawab salah satu paper bahasa Melayu, kamu akan dikira dan bagi mudah faham, gagal SPM yang mana kamu belajar daripada sekolah rendah sehinggalah tingkatan 5, kalau ikut ni tingkatan enam lah ni sehingga tingkatan 5 pada tahun 2022 boleh dianggap sebagai sia-sia sebab kamu tak dapat sijil tu, kamu tak boleh gunakan sijil tu untuk apply untuk apa-apa pun okay. okay, alright, so for English, what can you do is uh, for now you have two papers left, paper one reading and use of English pemahaman dan juga uh, penggunaan bahasa Inggeris mula ke grammar and vocabulary lah. Okay, and pemahaman dari segi baca teks and then jawab soalan. Alright, and then you have paper two writing. Okay, there are three parts for writing. I hope you still remember there are three parts for writing. So please prepare for all of them. Okay, for writing first, you have learned kamu dah belajar dengan cikgu kamu you should have uh, the idea of how to answer all the questions for part 1 to 3 and kamu sepatutnya fokus kepada template okey template jawapan kamu tu meaning to say template tu apa bukannya hari ni kamu jawab uh, part 1 macam ni esok kamu jawab cara lain pula lusa kamu jawab cara lain pula no SPM dalam masa beberapa hari sahaja you should stick kamu kepatutnya ikut apa template yang kamu dah buat bersama-sama dengan guru kamu jangan upah last minute jangan be creative last minute unless kecuali you are very proficient in English memang kamu mafasih bahasa Inggeris sebenarnya kamu fasih dalam bahasa Melayu meaning mistake kamu akan kurang tetapi sekiranya kamu pelajar yang kurang kurang fasih dalam bahasa Inggeris Uh, rujuk guru kamu Kalau kamu nak buat apa saja Pembaharuan terhadap Ayat-ayat ke Terhadap karangan kamu ke, ke Agar uh, Dapat mengurangkan Ataupun meminimumkan Kesalahan dalam Kamu punya karangan Remember This is not a practice anymore You are really answering For your English SPM paper Once Sekali sahaja Silap yang ni Habislah Like what I've told my students Yang saya selalu pesan kat students sir, Kamu bayangkan Kalau kamu punya retah tu pemeriksa tengah tanda tu kamu bayangkan kamu boleh tengok tapi kamu tak boleh apa kamu boleh tengok dekat kamu nampak ya Allah merah garis sana kesalahan sana kesalahan sini apa perasaan kamu okey so make sure kamu ikut follow the template be with your group duduk dengan kumpulan kamu buat discussion buat sama-sama karangan bukan hafal karangan buat sama-sama karangan tengok pelbagai jenis soalan cuba untuk jawab try to answer different question kalau kamu rasa penat sangat nak banyak sangat you can try verbally secara verbal secara lisan untuk jawab dulu untuk dapat idea supaya idea tu ada dalam kepala kamu and then trylah juga rajin ke sikit untuk menulis habis je paper BM dan juga BI untuk minggu depan ni kamu tak perlu fikir dah tentang dua paper tu kalau ambil 10 subject kamu hanya fikirkan lapan lagi subject je tak perlu dah ulang kaji dah BM dan BI so for now focus on these two papers first Okey, fokus saja. Dah masa berapa hari lagi? Okey, ada for students, uh, ada lagi sebenarnya dua orang. Okey, for students you have your workbook, kamu ada workbook. Oh nampak dah. Okey, kamu ada workbook, you have your uh, grammar and vocabulary uh, in use, kamu ada perhatian dan kamu ada your textbook. Okey, kalau tak ada you can ask from your teachers, tak pasti ah uh, so tak rasa semua cikgu ada. Okey, If not, you can use your textbook. Dalam setiap textbook, kamu ada vocabulary section, kamu ada grammar section, kamu ada reload section. Okay, kamu ada progress review. Yang tu untuk paper one. Alright, dalam setiap unit, 12 unit dalam textbook, dalam setiap unit ada benda-benda tu untuk to enhance your vocabulary, to enhance your grammatical competence. Kemahiran tata bahasa kamu. So use your textbook wisely dan kalau kamu ada, kamu beruntung dapat workbook, textbook, grammar book yang bergantung, yang mengikut apa yang ada dalam textbook dan syllabus kamu, use them dalam masa beberapa hari ini. After that, after BM, after BI, bukan nak kata buang buku, no. You can put aside, boleh letak tepi dah buku BM dan BI. Alright, so remember, follow you the template that you have done with your teachers for paper 2 karangan and then look at the tips tips macam mana nak jawab paper 1 reading jangan tembak aja and then practice Okay, buat latihan. Dalam buku teks ada banyak latihan. In your workbook ada banyak latihan for paper 1. Remember paper 1 ada part 1 apa dia jawab soalan. Uh, part 2 pun jawab soalan untuk teks yang lebih panjang. Part 3, uh, sorry part 2 grammar. Part 3 adalah jawab teks yang lebih panjang. Part 4 gap text. Okay, pilih ayat di tengah-tengah uh, ayat sebelum dan selepas kena tengok ayat sebelum dan selepas kena tak kena pilihan kamu tu. And the last one adalah matching and information transfer. Alright, so all the best to all of you. I hope uh, I have done enough. We have done enough, uh, Mr. Zanurin, Mr. Shafiq, Madam Sabji, Madam Aiman, Madam Sahara. We have done enough to help you, insyaAllah. You can always re-look, uh, re-watch the YouTube video for English part in the YouTube channel of Impact channel. Alright. So, hopefully, hopefully, we hope, we pray that all of you, not just our students, but all of you, all of SPM students in Malaysia can do your best insyaAllah. Alright. Thank you. That's all from me. Okay. Thank you. Thank you, Sayyid Imran, uh, atas yeah. tips, tips yang diberi tadi. Okay. Jadi, uh, itulah pelajaran ya. uh, antara tips-tips untuk BI, BM. Dan tadi, kalau Sayyid Imran dah katakan, fokus untuk uh, minggu yang pertama itu. Ha uh, jadi kita fokus yang itulah kan. Ha uh, untuk sementara itu dulu. Uh, habis itu nanti kita akan sambung untuk the next topic pula atau next subject pula. Okey baik. Ya tak ada uh, ulang dah kan? Tak usah ulang dah. Okay. Okay, boleh campak. Uh, bukanlah campak. Maksudnya <laughs> boleh <laughs> baling pula buku tu. Okey baik. Ya tak okay. aku pilih ya. Baik. Okey. Okey okay. okay, seterusnya kita minta uh, apa ni daripada cikgu Syafie ya untuk uh, subjek yang kritikal juga yang mana wajib lulus ya. Uh, <coughs> sejarah eh? Walaupun sejarah itu adalah fakta yang lama Tapi dia tidak pernah basi ya. Eh? Okey, silakan Cikgu Syafiq Okey, uh, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh uh, Boleh dengar suara saya tak? Uh, oh, Sangat clear, sangat jelas yeah. Okey uh, Alhamdulillah uh, Terima kasih kerana diberi ruang uh, untuk berkongsi pada pagi ini insyaAllah kita akan sama-sama uh, bantu pelajar supaya uh, dapat keunggulan bagi negeri Kedah terutamanya dan juga pelajar-pelajar di seluruh Malaysia. Okey, seperti mana yang semua pelajar maklum sejarah peperiksaannya akan bermula pada 9 hari bulan Mac 2022. Jadi hari satu hari sahaja tahun ini berbeza dengan tahun lepas kita ada sejarah satu, dua dan tiga, tetapi tahun ini hanya satu dan dua sahaja. Jadi ini juga sangat membebankan pelajar lah kalau kita tengok untuk nak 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 cari yang terbaik tu agak agak susah sedikit lah. Tapi apapun kalau kita tengok tahun lepas agak mencabar, tetapi tahun ini lagi mencabar. Dia punya apa kita punya Situasi pandemik yang tak habis-habis. Okey, bagi tips untuk sejarah seperti mana yang kita maklum. Bermula dengan kertas satu. Kertas satu ini soalannya bentuk objektif yang merangkumi 40 soalan. Yang ini semua pelajar dah dah tahu. 20 daripada tingkatan 4 dan juga 20 daripada tingkatan 5 dan untuk menjawab bagi kertas satu ini pelajar perlu memilih memilih sahaja jawapan dah ada hanya kena pandai memilih. jadi daripada satu dia ada ceraian, a b c pilih untuk cari soalan yang betul. cari jawapan yang betul yang confirm salah pangkah kita kena kena menconteng menconteng bagi mudah kita ni. Jadi bila selesai, baca soalan dua kali, tiga kali, sekurang-kurangnya. Sebab masa diperuntukkan satu jam. Jadi 40 minit ni insyaAllah cukup untuk kamu menjawab soalan kertas satu tanpa masalah lah. Jadi untuk kertas dua, seperti mana yang tahun tahun sebelum ini, masih lagi ada bahagian A dan bahagian B. Bahagian A iaitu soalan bentuk struktur yang mana wajib jawab. Wajib jawab ke empat-empat soalan. Ke empat-empat soalan. Dua daripada tingkatan empat, dua daripada tingkatan lima. Dan ini wajib jawab. Dan setiap soalan ini dia ada ceraian dia A, B, C. Bagi soalan struktur ni mungkin ada D. jadi D tu kebak, kalau tiga ceraian C tu bentuk kebak. Ha, jadi kena kena tengoklah apa itu kebak, kebak yang sedia maklum, benda soalan, bentuk soalan yang munasabah yang perlu dijawab. Bila soalan kebak ni mesti ada huraian. Dia tak ada soalan kebak yang bentuk uh, jawapan yang satu-satu je mesti bentuk uh, huraian. Ha antara soalan yang akan ditanya bentuk jelaskan, buktikan, terangkan jadi jawapan ni memerlukan cara penulisan pelajar yang lebih jelas yang lebih detail dia perlu jawapan itu perlu ayatnya perlu berdiri dengan diri sendiri dia tak boleh hanya satu-satu benda tu Okey. jadi itu soalan struktur. Bagi soalan SC, kalau sebelum ini dia ada tujuh pilihan, bermula soalan nombor lima sehingga nombor sebelah, tetapi bermula tahun ini, bentuk KSSM ini, hanya lima soalan sahaja diberikan dan pelajar perlu menjawab tiga, wajib jawab tiga. Jadi tiga, dua sahaja yang uh, kamu boleh uh, tinggalkan. Uh, jadi tiga soalan wajib jawab. Hmm. Yang ini Uh, pilihannya agak kurang berbanding daripada tahun sebelum-sebelum ini. Ini cabaran yang terpaksa pelajar-pelajar hadapi. Apapun kita dah guru-guru uh, di sekolah kamu rasanya dah dah bagi teknik-teknik ataupun tip-tip yang mana untuk kita nak skor, nak memilih soalan-soalan yang yang uh, kita rasakan uh, boleh keluar dalam uh, SPM nanti. Ha, jadi tiga ini, eh, lima soalan ini, ha, uh, mungkin dua soalan daripada tingkatan empat, ha, uh, tiga soalan di tingkatan lima. Ha, uh, mungkin, ha, uh, mungkin soalan dua di tingkatan empat, dua tiga di tingkatan lima. Ha, uh. jadi setiap tingkatan ini ada sepuluh bab. Ha, kena buat pemilihan yang betul-betul untuk kita tengok supaya kita dapat menguasai setiap soalan ada 20 markah diperuntukkan. Setiap soalan bagi esei ini dia ada pecahan dia, ceraian dia A, A B dan C. A, B adalah berdasarkan kepada buku teks. Kamu kena jawab berdasarkan buku teks. Bagi soalan C, ini bentuknya soalannya daripada soalan bentuk kebak. Kebak seperti yang diketahui semua perlukan huraian yang jelas. Keedahnya, keedah yang kita kena jawab, keedah holistik. Lah. Bila keedah holistik ni dia ada tahap satu, arah satu uh, arah, arah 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 tu Ha, jadi arah-arah ni memerlukan uh, kemahiran yang tinggilah untuk kita jawab tu. Okey, kalau ada pelajar tanya, cikgu macam mana kalau kita jawab soalan dalam bentuk poin-poin sahaja ataupun fakta-fakta sahaja? Adakah boleh markah ataupun tidak? Ha, yang ni kalau bagi soalan C ini dia analitik ni, dia mungkin fakta sahaja atau mungkin fakta huraian atau fakta huraian contoh pelajar yang akan jawab. Jadi kalau ikut holistik dia akan bagi markah ikut aras itu. Ha, aras satu lah. jadi ini merugikan pelajar. Jadi tolong buat keedah holistik yang mana pelajar perlu menjawab menggunakan fakta, huraian, contoh dan juga inferen. Inferen seperti mana yang ada Cikgu Gani bagi tahu tadi yang Uh, bahasa Melayu tu Sama aja lah uh, uh, Dia ada kesimpulan uh, Cuma sejarah ini dia tak Memerlukan Ayat-ayat uh, yang puitis, yang gramatis Tak ada, uh, dia hanya Orang faham Pemeriksa faham, cukup uh, Lagi hurai, lagi Banyak huraian, lagi boleh Markah, uh, dia bukan hanya Fakta, huraian, contoh Infrared, uh, bukan uh, Boleh tapi kalau dia huraian, huraian tambahan lagi boleh. jadi kalau satu fakta kamu nak buat satu huraian, dua huraian berdasarkan satu fakta tu, itu tak ada masalah. Itu adalah kelebihan kepada kamu untuk mendapatkan markah yang lagi banyak. jadi kalau peruntukan selalunya bagi ceraian C ini, dia diperuntukkan kalau untuk esay, 8 markah. Ha, jadi 8 kalau buat 1, 2 fakta, 3 fakta, ha, mesti ada ha, fakta huraian contoh dan inference. Ha, boleh. Ha, jadi seelok-eloknya, satu fakta, satu uh, inference. Ha, ini lagi padu lah. Orang kata lagi padu, lagi lagi orang tak boleh nak pertikai dengan uh, jawapan kita. Cuma diingatkan uh, kepada calon-calon pada 2021 ini, Uh, ditekankan untuk melihat kepada uh, stimulus uh, pembayang kepada setiap soalan. Uh, kali ini ditekankan pelajar perlu memahami uh, stimulus ini untuk menjawab uh, uh, untuk menjawab soalan. Uh, kalau dulu stimulus ni ada ada yang kata pengganggu, uh, soalan dia keluar lain, tanya lain, uh, tapi tahun ini Mohon sangat-sangat kepada calon-calon untuk Tekankan kepada stimulus ini Kerana di dalam stimulus ini Mungkin adanya jawapan Kalau tak ada di bahagian ceraian A Mungkin dia ada di ceraian B Jadi mohon sangat-sangat untuk pelajar Tengok, melihat kembali Dia punya stimulus itu Okey jadi kalau kita tengoklah berdasarkan aras ini, kalau guna kaedah holistik ni, aras satu ini dia hanya bagi fakta. Kamu uh, kalau tulis fakta sahaja, kalau ikut kepada penandaan ini, kamu hanya akan dapat aras satu lah. Uh, sebab aras satu ni faktanya dia hanya membagi pengetahuan dan pemahaman yang jelas, jawapan mudah dan umum sahaja. Uh, untuk mendapat aras dua, iaitu markah 2 uh, markah 3 hingga 4 markah ini pengetahuan yang jelas huraian uh, yang terhak uh, dan pengolahan kuran menarik jadi bagi aras 2 ini dia ada fakta dan huraian uh, bagi aras 3 pula dia ada fakta huraian contoh dia tak ada inferen jadi markah untuk aras 3 ini hanya 5 hingga 6 sahaja uh, walaupun kamu tulis ber uh, muka-mukalah uh, kalau yang mengarang berdasarkan fakta sahaja, dia tetap untuk arah satu. Tapi kalau fakta adanya huraian, ada boleh pi ke arah dua. Kalau yang paling tinggi, fakta huraian. Huraian, contoh inferen, dia boleh ke tahap empat. Lah, tahap maksimal. Jadi, apapun cabaran kita pada tahun ini, cikgu mengharapkan semua calon-calon kita dapat uh, menjawab dalam keadaan yang tenang bagi soalan kebab ini perlukan uh, pengulangan uh, pembacaan soalan itu berulang kali uh, jangan hanya baca sekali kita rasa susah memang soalan kebab dia memerlukan penelitian uh, kena highlightkan kehendak soalan Kena bagi jelas betul-betul. Kalau perlu, kamu kena baca tiga hingga empat kali lah. Cikgu selalu tekankan kepada pelajar cikgu, mesti baca tiga empat kali. Tak boleh kita baca sekali rasa susah. Tak. Kena tengok. Sebab soalan kebak ini, dia ada di setiap soalan bagi kertas dua. Bila ada semua soalan, kalau kita ikutkan memang banyak. kamu kalau kau jawab soalan kebak sahaja pun dah boleh untuk lulus. sejarah perlu diingat wajib lulus. wajib lulus ni sekurang-kurangnya E. Ah E untuk dapatkan CJ. Ah ni nyawa jugalah nyawa. Ah jadi mohon untuk teliti lalah di saat akhir ini tengok tajuk-tajuk peruncingan yang cikgu rasa semua guru di sekolah masing-masing Ada bagi tajuk tu uh, Kalau kita tengok bak satu ada Bak dua ada uh, Jadi tolong tolong uh, Tengok dia punya tajuk-tajuk Sebab kalau ikut kan 10-20 bak yang kamu kena hadapi Jadi tengok yang tajuk-tajuk peruncingan uh, Itu ataupun tajuk-tajuk yang uh, dijangka lah boleh ha, jangka untuk keluar macam bab satu, warisan negara bangsa. Ha, tengok kepada Kesultanan Melayu Melaka, ciri-ciri negara. Ciri-ciri ha, Melayu Melaka itu apa dia? Ha, faktor kejadian kerajaan Melaka yang unggul. Ha, macam mana? Dia ada sistem pentadbiran. Ha, pentadbiran melibatkan golongan atasan. Lah. Ha, lepas tu di bab dua, Okey baik. Dah cukup lah masa uh, untuk uh, okay, baik cikgu Syafi, uh, minta maaf banyak sebab kita akan ada ini lagi. Jadi okey okay, uh, okay, okey okay. uh, okay, okey. Ah uh, okey baiklah. terima kasih ya. Okey di atas pencerahan tadi sebenarnya memang banyak sebenarnya. Okey tapi uh, tadi pun ada soalan juga daripada pelajar ya. Dia kata kalau kebat itu tanpa fakta boleh ke cikgu semua masa uh, semua saya gunakan pandangan saya. Ya, kalau kebat itu tanpa fakta boleh ke cikgu semua saya uh, Semut cikgu semut saya guna pandangan saya maknanya guna pandangan dia saja bagaimana cikgu Shafli okey uh, terima kasih kepada pelajar yang uh, bertanya hmm. untuk kebab ini selalunya seperti yang saya sebut di awal uh, tadi dia jarang yang tak ada huraian maknanya mesti ada huraian fakta itu berdasarkan pendapat kita lah. sebab dia uh, kebab ini berdasarkan respon terbuka Respon yang terbuka maknanya perlu kalau soalan itu ditegaskan bermula dengan jelaskan ataupun buktikan ataupun terangkan jawapannya mesti kena detail detail kena jelas diikuti dengan uh, fakta huraian, contoh dan juga inference okay. ha, mesti okay. ada dia dia untuk keba dia bukan Uh, ada kaitan ataupun sepenuhnya daripada buku teks. Uh, jadi dia lebih kepada umum. Uh, okay. uh, yang perlu dijawab. Uh, jadi okay. pelajar tak perlu takutlah untuk yeah. untuk rasa bukan dalam buku ini. Ini daripada idea. Memang nak kena idea dia. Uh, Baik, ini menjawab juga eh soalan daripada Muhammad Aimanlah eh. Dia kata apa kalau soalan kebat saya bagi semua isi boleh tak ada uraian atau contoh. Ah ha, jadi maknanya perlu ada Uh, tajuk, fakta kemudian huraian dan perlu ada contoh lah betul uh, ya? kalau, kalau kalau pelajar bagi fakta saja, kalau hmm. untuk soalan kebak ini hmm. kalau dia tengok pada soalan holistik ini uh, rubrik ini dia hanya akan dapat arah satu kalau hmm. tiada huraian hmm. contoh dan inference hmm. uh, jadi kita nak mengelak daripada pelajar rugi dia salin hmm. banyak sangat fakta tetapi tiada huraian tiada contoh jadi dia akan hmm. hanya boleh takak aras 1. Okay. Ha tapi kalau dia jawab pendek tapi ter, ada fakta huraian contoh infer dia terus melangkah ke aras 3 dan 4. Ha jadi pelajar kena kena ingat yang ni. Ha ini untuk soalan a uh, cerayan C uh, bagi uh, soalan bentuk kebab. Baik. Okey baik. Insyaallah. Okey jadi kalau tadi dah A dia akan naik kepada A+ eh. Ya, insyaallah insyaallah. E minus dia naik kepada A insyaallah lah. Insya Okey baik. okey jadi ingat ya bahawa sejarah adalah mata pelajaran yang wajib. Jadi wajib lulus tanpa ke, apa lulus daripada sejarah maka anda kehilangan sijil lah. Begitu kan eh? cikgu Muhammad ah. Eh? Ya ya betul betul. Okey terima kasih. Okey kadang ya, ya. masa tak begitu panjang saya nak serahkan kepada ah uh, cikgu Ustaz Fazil eh. 3 uh, minit Ustaz Fazil. <laughs> minta maaf banyak. Okey untuk tips ya. Ah uh, okey Ustaz Fazil ada nak share. Okey silakan. Oh banyak tu. Okey tak apa. Ah 3 minit saja, ustaz, ya ustaz eh. Okay sudah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa Jaga ya. Kita naik ni. Okey naiklah. Jelas. Uh, naik dah cikgu? Ha naik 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 naik. Alhamdulillah. Okey, cumanya tips yang pertama untuk pendidikan Islam, uh, pastikan anda menjawab ke semua soalan eh lima soalan masa 2 jam 30 minit. Kerana ada uh, lima soalan tersebut merangkumi 20 markah. Okey. Uh, 20 markah darab dengan lima soalan jadi 100 lah. Okey, 100. Yang kedua, untuk mendapat cemerlang, pastikan uh, Ustaz tak nak baca semua. Ustaz cuma nak sebut aspek uh, teknikal tulisan mestilah terang, jelas dan boleh dibaca oleh pemeriksa kerana Uh, untuk semua subjek uh, kertas soalan kita akan di scan okey ada di, di scan dan pe pemeriksa akan uh, tanda kertas jawapan kamu di dalam komputer kalau scan tak nampak 5 tahun rugi belajar kan tak boleh jawab bm tak boleh jawab sejarah tak boleh jawab pendidikan islam padahal jawab tapi tak boleh dibaca satu kerugianlah untuk calon baik untuk pendidikan islam semua soalan dijawab secara poin sahaja kecuali soalan kebab. Kebab kena jawab macam karangan. lah perenggan pertama sahaja. Kebab tak boleh jawab secara poin. Itu yang kedua. Yang ketiga, pastikan anak-anak ingat kata tugas nyatakan, jelaskan, tidak perlu huraian. Tetapi soalan terangkan aa, kena ada huraian. Di sinilah terangkan soalan terangkanlah yang menyebabkan calon kehilangan banyak markah Cikgu Ismi. dia ya. tak terang bila dia tak terang katakanlah ada 6 soalan terangkan 6 kali 4 24 dia tak terang maka dia akan hilang 12 markah begitu saja okey untuk soalan terangkan kemudian kena kena bezalah soalan terangkan nyatakan jelaskan dan soalan kata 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 tugas kebab kebab dia takkan guna nyatakan Jelaskan, terangkan, kebak dia akan ramalkan Mengapakah situasi di atas berlaku Bagaimanakah, kemukakan hujah anda, jadi pastikan calon uh, Kena kenal pasti, kata tugas untuk soalan rutin Dan kata tugas untuk soalan kebak, kebak tidak akan dua markah, mesti empat markah dan ke atas, itu yang ketiga Yang keempat, calon kena berhati-hati dengan soalan berfokus. Soalan berfokus maksudnya kadang-kadang dia tanya implikasi terhadap individu. Maka individu lah jawapannya. Seseorang akan apa? Kadang-kadang dia tanya berfokuskan masyarakat. Masyarakat akan jadi apa? Kadang-kadang dia tanya berfokuskan negara. Negara akan jadi apa? Jadi tak boleh jawapannya kita bagi secara umum. Mesti berdasarkan fokus yang ditanya. Itu yang ketiga. Yang keempat begitu juga dengan soalan aspek. Okey, soalan aspek ni maksudnya kadang-kadang soalan Pendidikan Islam ni dia tanya ciri-ciri ajaran sesat dari aspek ibadah. Maka jawapannya hanya berfokuskan ibadah sahaja. Ya. Jawapan ni mesti mesti ibadah sahaja. Kalau jawab akidah salah, jawab akhlak salah. Jadi calon dia kena berhati-hati dengan soalan-soalan yang uh, ditanyalah. Kemudian yang terakhirnya Cikgu Ismi sebab saya pun tengok orang lain dah banyak saya bagi pendek jelah. <tuh> sebab calon-calon kita yang mengikuti program empat rasanya dah dapat dah semua ni. Kan? Okay. Ya. Yang terakhirnya ingatlah istilah-istilah yang telah pun kita hafal pastikan dah hafal dah ni. Apa maksud muntatim? Allah Maha membalas. Apa maksud al-Jabbar? Allah Maha berkuasa. Apa maksud asy Allah Maha menyaksikan. Apa maksud raqib? Itu awasi Allah Maha mengawasi kan jadi istilah-istilah yang Arab ni apa maksud istiqamah apa maksud qaf dan raja apa maksud wasatiyah pastikan hari ini kalau ustaz tanya calon dah boleh jawab kalau tak boleh jawab memang bermasalah lah cikgu Ismi kerana soalan maksud ni dia akan mesti wajib naik ha, dia wajib naik ha, dan uh, yang terakhirnya habislah untuk ni sebab sebab sikit sahaja ustaz nak share kerana kita dah pun beri secara detail di dalam program impak kita. Cuma pesanan terakhir Ustaz, pastikan jawab semua soalan. Okey, pastikan jawab semua soalan. Dan soalan yang anak-anak jawab tadi, pastikan jawapan itu adalah jawapan yang berkualiti. Jawapan yang mengikut kehendak soalan. Bukannya orang tanya A, jawab Z. Ha, uh, kan? Jadi, Sekian dulu. Terima kasih uh, Cikgu Ismi nama beri peluang kepada saya uh, dan rakan-rakan pilihan lain. Okay, okay. Saya... jazakallah. ya, Terima kasih. Okay. Okay, eh, okay, baik. Baik. Terima kasih. Okay, baik. Uh, ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Terima kasih ya, di atas tip untuk pendidikan Islam itu tersebut. Okey, seterusnya uh, Cikgu nak minta Cikgu Nurul lah untuk sign terlebih dahulu. Ya, eh, untuk sign uh, tiga minit saja Cikgu Nurul. Uh, silakan. <laughs> Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ah, nasib tiga minit. Kalau kurang dua minit, ah, uh, saya nak marah. Ah. <laughs> saya nah. gurau je. Tak apa, saya faham minggu ni, minggu, minggu depan perasaan yang terdekat, kita bagi peluang pada paper yang terdekat. Yeah. Okay, baik Cikgu Ismi. Cikgu Ismi pun uh, kita sama-sama, betul Cikgu Sains. Yeah. Jadi saya pun akan bagi sedikit tip. Tapi saya tak share slide. Sebab kalau share slide, memang makan masa. Yeah. Jadi cuma apa yang Cikgu nak beritahu, sepanjang program impak ni, Cikgu Ismi dan Cikgu Syahida dan bersama Cikgu Nurul dah bagi banyak tips. Jadi apa yang cikgu nak bagi tips hari ini adalah okay, untuk skor A, first kena tahu kena ada paper 1 dan ada paper 2. Tetapi ada pelajar yang tanya cikgu, macam mana sekarang kita nak skor untuk paper 1? Very easy. You just buat latihan Google Form yang ada, kemudian ulang-ulang ulang dan ulang. Okey, kemudian sekiranya markah kamu tidak mencapai lagi 30 atau 35, ulang jawapan. Kemudian sekiranya kamu ada buku latihan, kalau kamu tak sempat nak cari jawapan, very easy. You cari jawapan belakang, you tick tick jawapan. Baca dan hafal. Itu paling cepat dan pantas. Sebab kadang-kadang kita lambatkan jenis ni nak cari jawapan betul. So dia pun tak baca tak ingat. Jadi you just tak uh, apa ni untuk pelajar-pelajar yang sederhana dan lemahlah boleh buat kaedah tu. So ulang saja untuk paper 1. Okey. Dan untuk makluman juga nanti cikgu share Cikgu Nurul juga ada buat sekarang ni Satu hari 10 soalan Soalan melalui YouTube Di mana cikgu ulas semua soalan Satu sampai sepuluh Ulang-ulang Jadi kalau pelajar yang tak nak buka Google Form Tak nak buka buku latihan Boleh buka YouTube Ada soalan, penerangan dan jawapan ha, Nak apa lagi semua kita dah bagi Okay, so kita akan bagi kita boleh share nanti link tersebut. Itu untuk adalah paper 1. Okay, paper 2, Cikgu nak beritahu. Uh, Cikgu kita nak kita dah apa benda yang dalam bahagian A, bahagian B, bahagian C kalau cerita memang panjang. Okay, jadi cuma Cikgu nak beritahu apa yang perlu kamu lakukan ketika dapat kertas soalan. Okay. Dapat kertas soalan, pelajar pertama dia nervous. Dia nervous, banyak benda dia akan hilang, dia lost. Jadi, first tip, you dapat kertas soalan, terus uh, jot down, terus tulis apa yang di, apa tips untuk hipotesis apa tips untuk inference, apa tips untuk pemerhatian sebab kadang-kadang masa praksa blank itu adalah selalu pelajar kata, cikgu saya macam tak ingat apa tips dia jadi sebelum kertas praksa kamu baca, tulis dahulu semua tips-tips yang guru kamu dah bagi and then move kepada soalan bahagian-bahagian A, bahagian B dan bahagian C dan tips yang yang second akhir, masa Cikgu nak dua jam setengah, satu jam Pastikan bahagian A dah perfect jawab. Jangan dah melebihi satu jam, masih lagi duduk di bahagian A. Itu zon bahaya. Itu, nak beritahu saya siap. Sebab dia ada penghargaan masa. Satu soalan yang kurang 13 minit. Tetapi ada soalan yang kita cepat, kita boleh buat. Kemudian bahagian A, cikgu nak beritahu, satu jam tu pastikan dah siap. Tapi kalau kamu boleh siap dalam between satu jam tu, you boleh boleh move. Okay. Ada juga tips cikgu Ismi. Ada yang kata, boleh tak cikgu kalau saya nak lepas bahagian A, saya nak buat terus soalan bahagian nombor 10 eh nombor 11 soalan eksperimen. Boleh sebab dia kesinambungan daripada bahagian A. Sebab dia soalan uh, kemahiran proses sains di mana soalan nombor 11 adalah soalan merancang eksperimen, dia adik beradik. Maksud dia macam ni bagi kita cikgu ismi. Dia kadang-kadang bahagian P ni dia akan jumpa soalan dia susah. Dia mengusik emosi dia. Dia jadi stres. Menyebabkan dia tak ada mood untuk menjawab soalan eksperimen. Jadi cikgu nak bagi tips saja. Tak terpulang pada kamu, lepas dah siap bagian A, boleh move kepada soalan sebelah sebab kamu boleh jawab dengan tenang. Soalan merancang eksperimen itu adalah soalan wajib. Di mana kamu suka tak suka, kamu kena jawab. Selesai soalan bagian yang nombor 11, bolehlah mula soalan nombor nombor 5, 6, 7, soalan yang agak ada yang kibat dia, ada yang soalan apa mencipta dan juga sebagainya lah kan. Okay, itu adalah tips sebenarnya. Okey Okay, Cik Lismi. Dan yang terakhir, tips yang terakhir. yang terakhir, saya nak tengok ada tak tips yang terakhir ikut saya terlupa. Ah, ini adalah tips yang sangat-sangat penting. Parameter. Tolonglah anak-anak pelajar sekalian Pastikan anda menguasai semua parameter Parameter tu apa cikgu? Contohnya Larutan Kita akan guna isi padu dia punya parameter betul kalau kata dawai dia punya parameter adalah ketebalan ataupun panjang jadi semua parameter kena kuasai dan cikgu pun ada apa ni cikgu-cikgu dah share semua semua parameter yang ada dalam KSSM okey kalau siapa yang tak dapat lagi nanti kita boleh dapatkan semua parameter form 4 dan form 5 complete jadi kalau parameter okey Uh, pemboleh ubah boleh kuasai. Bila pemboleh pemboleh ubah boleh kuasai, dimanipulasi, dia bergerak balas dan dimalarkan, memang bahagian A hampa, hampa. Hampa boleh jawab, memang tersenyum riang, soalan nombor 11 pun tersenyum riang dan bahagian B dengan bahagian C memang kena baca buku. Itu saja tip, baca buku dan ulang kaji. So itu oh. saja pasangan cikgu dengan pantas dan cepat. Faham ke cikgu Ismi? Fahamkan apa yang dia itu masih cikgu 3 minit saja. Baik. Tahkur dengan masa cikgu. Cikgu Cekal selamat, selamat Maju Jaya. Semoga berjaya. Okay Okay Oh, telah demute pula ya. Okey, baik. Okey, baik. Terima kasih Cikgu Nurul eh, atas kepantasan itu ya. Jadi semuanya memang memang ya. jadi kalau Cikgu Nurul kata perkataan hampa tu kan eh, jadi bukan menghampakan tetapi ia merealisasikan sesuatu yang sangat-sangat A++ lah kita bagi. Okey, seterusnya kepada anchor yang terakhir sekali. Ha, ah, Cikgu Khairil. ah, dua minit eh. Ah, ha, dua minit. Okey, silakan. Ha. Ah, untuk tips. Baik, uh, terima kasih kepada Cikgu Ismi. <coughs> Baik, uh, saya sebenarnya tak ada apa dah tadi dah awal saya ambil dah tadi untuk menjawab soalan-soalan yang Cikgu Ismi ajukan kepada saya. Jadi untuk last, untuk last Uh, dua minit yang diberikan kepada saya ni saya ingin pesan kepada para pelajar yang pertamanya uh, fokus lebih kepada kertas dua so ada lagi beberapa hari sebelum kamu nak duduki SPM Matematik tak lama dah okay. sekitar berapa hari lagi ya? dalam 10 uh, lebih kurang dalam 15 hari lagi kot saya pun tak, tak pasti okay. daripada berapa hari ni saya kata fokus kepada kertas dua terlebih dahulu Kertas dua kamu akan ada tiga bahagian, bahagian A, bahagian B, bahagian C fokus terutamanya kepada bahagian B. Bahagian B kamu akan ada part sebanyak 45 markah daripada bahagian B. So kalau boleh skorlah sehabis banyak, sehabis baik pada bahagian B. Dan ramai yang tanya cikgu soalan apa yang nak masuk bahagian B? Saya tak tahu. Saya tak tahu. Tetapi ramalan yang kita boleh lakukan ialah soalan bahagian B takkan lari jauh daripada KBSM yang lama. Jadi soalan-soalan topik yang kita kata yang yang mempunyai peluang markah banyak seperti tajuk Uh, transformasi okay, serapkan data terkumpul, statistik tu. Lepas tu ada plan dan dongakan. So tiga topik ni saya kata boleh, kita kata uh, ramai cikgu meramalkan akan masuk di bahagian B. So fokuslah. Fokus tiga topik ni pun kamu dah boleh dapat sekitar dalam 30 markah. Okay, tiga, tiga topik ni boleh dapat sekitar 30 markah. Minimum boleh dapat 27 markah. Jadi dengan tiga topik ini pun sudah kamu dah, dah insyaAllah orang kata laluan nak lulus tu sangat-sangat jelas sangat-sangat dah dah terbuka luas dah okay? jadi apa lagi topik-topik yang perlu kita fokuskan di hujung-hujung ni kita boleh fokuskan juga tajuk uh, topik kita kata kebarangkalian kemudian tengok pula topik-topik mudah jangan bagi pelajar yang sederhana ke bawah sederhana dan lemah kita tak mahu fokus kepada budak pandai kalau budak pandai dia orang dah ambil admit memang matematik ni celah gigi je kita nak bantu pelajar sederhana ke bawah ni Nah, nak tengok topik mana? Jadi saya kata daripada banyak-banyak topik, matematik satu-satunya untuk makluman uh, tuan Meda, uh, moderator eh. Okey, yeah. matematik satu-satunya topik uh, subjek yang melibatkan topik daripada tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Ya. Yeah. Jumlahnya 53 topik. Banyak 53 topik. Jadi daripada 53 topik tu kamu tengoklah 70% akan datang daripada tingkatan 4 dan 5. Ya. Yeah. So topik-topik mudah tingkatan 4 tingkatan 5 kena fokus set ketaksamaan linear graf gerakan okay. kemudian uh, matrix, ah uh, ini benda-benda yang mudah so fokus yang ni insyaAllah boleh jawab dengan yang terbaik Alright, jadi di dalam di dalam apa dalam SPM ni uh, kamu kena faham di hujung-hujung ni kita kena faham dua benda. Saya selalu pesan kepada pelajar saya bila dia datang hujung-hujung ni kena dua benda. Yang pertama apabila menjawab kamu kena ada keyword dia tabungan masa. Jadi nak macam mana nak dapat tabungan masa ni? Kertas dua ada 2 jam 30 minit saja. Buka soalan nombor 1, tengok 3 markah. Contoh lah, 3 markah. Set dalam kepala kalau 3 markah 3 minit je. Ha, cara nak mudahkan macam mana nak baca kan. Kalau 4 markah 4 minit je. Kalau rasa kamu tengok, kamu berfikir saja pun dah makan masa 2 minit, 3 minit, stop. Proceed to the next question. Tengok soalan seterusnya. Okay. Dan apabila kamu buat, kalau contoh soalan matriks, matriks ada kaedah yang panjang yang cikgu-cikgu ajar dalam kelas. Itu betul, tak salah. Itu kaedah sebetulnya dalam mempelajari matriks. Tetapi bila ada dekat dengan SPM itu, kegunaannya teknik menjawab. Kita tengok bagaimana yang kita boleh buang. Supaya kalau soalan tu yang kita jawab matriks mungkin panjang penuh satu muka surat. Rupanya apabila guna kaedah, hanya perlukan tiga baris saja. So fokus kepada tiga baris. Kenapa kena buat yang tiga baris ni? Sebab apabila kamu jawab dalam dalam tiga baris, masa yang kamu guna sangat sikit. Jadi selebihnya tu masa tu kamu boleh simpan untuk jawab soalan lain. Soalan yang makan masa contoh pelan dan dengarkan. nak lukis, nak bagi cantik, buat graf uh, apa kita kata ogif nak lukis bagi cantik, ogif tu nak lengkung bagi cantik. Benda-benda ni akan buang masa. Jadi kalau yang lain-lain tu kita boleh mudahkan tabungan masa tu kita boleh guna untuk soalan-soalan yang sedikit sukar. Okay? So pesanan saya mudah saja pilih topik kemudian gunalah tabungan masa yang terbaik itu saja cikgu Ismi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam warahmatullahi wabarakatuh terima kasih uh, itulah uh, kupasan uh, daripada uh, apa ni rumusan sebenarnya ya eh. jadi kalau kita lihat uh, kek itu tadi maka kita telah meletakkan topping ataupun icing untuk enam color eh uh, jadi um, maksudnya untuk enam subjek teras inilah uh, jadi alhamdulillah jadi uh, saya teringat satu kata kunci lah daripada guru lama saya lah cikgu khairul eh dia kata matematik ni tak susah katanya dia. dia. cuma ada 10 huruf, sorry, 10 angka dan hanya ada 4 operasi. jadi jumlahnya hanya 14 saja. Jadi 14 benda ni lah yang di digodak-godik eh, diubah suai untuk diaplikasikan dalam pelandongan untuk apa mencari statistik lah. Eh kebarangkalian kalian dan macam-macam ya, uh, itu sebagai orang kata motivasi lah kan, kepada mereka-mereka yang rasanya sebut yang matematik uh, rasanya jam ha, ataupun jadi apa down syndrome ke apa-apa nak uzbil kan okey baik okey jadi apa-apa pun uh, terima kasih kepada semua panelis ya yang uh, daripada bahasa Melayunya Dr. Gani bahasa Inggerisnya Sir Imran uh, pendidikan Islam Ustaz uh, Muhammad Fadil uh, matematik daripada cikgu Khairil, kemudian sejarah dia dari tadi daripada cikgu Syaufi dan yang akhir sekali daripada Sain, cikgu Nurul Hizan ya. Eh, yang mana mereka pun telah melengkapkan eh, kit anda itu, eh, kit anda itu untuk dibawa eh, bukan untuk celebrate pada hari perpisahan, tidak, tapi untuk dibawa ke dewan perpisahan untuk diumpil satu persatu mengikut subjek dan tarikh yang ditetapkan tetapkan. Okey, baik. Okey, terima kasih kepada panel panelis. Uh, jadi uh, kepada pelajar masih lagi bersama eh, untuk kita ke slot yang berikutnya iaitu slot motivasi. Jadi ahlan wasalan kepada Coach Jamil. Assalamualaikum Coach Jamil. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jaga Alhamdulillah wah itu dia berseri-seri ya. Jadi dah jumpa 2 3 tahun lepas pun masih sama lagi. wajah itu <laughs> masih maintain lagi. Okey, jadi saya tidaklah ingin mengucap panjang hanya untuk pengenalan sedikit saja bahawa Coach Jamin ini adalah seorang apa ni adalah seorang emotion coach. bila sebut emotion berkaitan dengan emosi. Emosi itu apa? Emosi itu ialah perasaan anda. Jadi sudah pasti anda yang telah pun membawa kek yang penuh dengan topping, ada enam topping tadi ataupun enam icing tadi, nampaknya tangan masih bergetar. Orang orang kedah kata apa? lutut ketak. Ha tu dia, lutut bergegar tu nak bawa ke dia perasaan. Jadi untuk itu saya minta lah ya apa Kos Jamil untuk menetapkan tangan yang bergetar itu. Ah rasa debar itu. Ah, sebelum masuk ke dalam perisan nanti yang akan bermula pada minggu depan. Okey jadi tanpa melengah masa jadi saya persilakan kepada Kos Jamil. Silakan. Terima kasih Cikgu Ismi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اه Benda pertama ya cikgu ismi ya saya nak apa melihat respon daripada mereka yang bersama-sama dengan kita sekarang ini mungkin mohon untuk ditulis dalam ruangan chat dengan penuh kelajuan sepantas kilat tolong jawab salam saya. <tik> saya nak tengok berapa ramai yang boleh respon. Waalaikumsalam daripada Shalmira Ainur, Alif. Oh, Al ui laju laju laju. Laju. Tak sempat nak baca. <tik> tak sempat nak baca. Orang kena, Terima kena, kata, kasih. Mereka dah menyerok, menyerok. Ha, masak. Ha. Mengetihlah tu pagi-pagi tu. itu ha, yang laju tu. <tik> Alhamdulillah. Bila dah menyerok, ha, dia boleh lah ni kan. Dia kadang orang salah sebut menyorok Nyuruk kan? Okay, baik, baik. Okay. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Kita ni, uh, nombor satu, terima kasih sebab panggil saya cikgu. <laughs> Hanya nak membetulkan. Uh, apa kata kita tukar panggil saya coach? Sebab saya adalah seorang coach. Uh, coach. Bila sebut coach ni, selalu orang akan uh, terfikir, trigger dalam kepala, hey, coach ni apa? coach sukan lah, bola lah, bola kan. Ya, ya. Tapi saya adalah seorang emotion coach, saya membantu uh, diri sendiri dan juga ramai orang untuk nak seimbangkan uh, cara fikir dan juga cara tindak. Ha, itu, itu part dia. Dan bila sebut emotion, kenapa sebut emotion? Ah uh, bukan Akila, okay bukan counselor, coach. Ah, C O A C H, coach. Ada ah, uh, berbeza lah. Ah, function counselor dan function coach tu dia nampak sama, tapi cara kita pro, uh, proses tu dia nampak, uh, berbeza sedikit. Baik. ala kuli hal tak ada masalah. ah, so, ya cikgu. Kalau bahasa Melayu tu jadi macam mana tu coach tu? Sebab Supaya... dia jurulatih, selalu mudah sebut jurulatih lah. Dia bukan jurulatih. Ha. Ah. Eh? Ah, ha, bukan. Dia bukan jurulatih. Ah. <laughs> kita tidak mahu meletihkan orang. Kita tak mahu meletihkan orang. Kita nak membina keseimbangan dalam diri orang. Ha, kan? So, tadi dah dikongsikan dengan pelbagai tips, pelbagai kemahiran. Betul tak, cikgu? Eh? Daripada pakar-pakar kita, kita ada ustaz, kita ada para guru semua. Ini doktor. Semua pakar-pakar supaya, apa tadi? Ber, nak bawa kek masuk dalam? Masuk dalam peperiksaan. Tinggal lagi, macam yang disebut tu, tangan terketor lagi. Gede-gede-gede-gede-gede orang Perak tu. Kan, ah, kan? ha? orang Perak, orang Perak kan, orang Perak. Satu kampung dengan Cikgu Ismi. Ah, ha, tentu ada buat satu kampung dengan Cikgu Ismi. Cikgu Ismi, boleh saya tahu sikit lebih kurang berapa bulan ya adik-adik ni semua akan uh, apa? Berbula. Bermulanya SPM? Hmm. Mereka akan mula pada 2 Mac minggu depan. Ah, 2 Mac insya-Allah tak lama dah tu insya-Allah. Sehingga 2 so, Adik-adik kita ni semua akan uh, berhadapan menghadapi SPM pada 2 Mac. Okey, boleh kongsi dengan coach apakah perasaan anda hari ini? Ha, nak tahu saat ini tolong kongsikan perasaan saya hari ini apa? Ha, tolong kongsikan. Tolong kongsikan. Ha, laju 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 laju. Kan? dia bila ada respon ni dia shock sikit nak cakap. Hmm. Takut. Ha, okey okey good. Scary. Perasaan hari ini berdebar. Gementar kadang excited subhanallah kadang-kadang down okey okey Norm normal atau tak normal ada perasaan ini jawab yang itu pula ha rasa scary ke rasa takut rasa kebentar tu masing-masing punya rasa normal atau tak normal terima, terima kasih Aiman normal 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 okey dia yang tak normal dia macam mana? Ha, nah, ini ini penting. Soalan-soalan coach ni, soalan-soalan coach ni kita nak membantu untuk uh, konten yang pertama yang coach nak kongsikan. Okey. Terima kasih Aiman. Yang tak normal dia tak rasa apa-apa. <laughs> tak rasa apa-apa tu tak normal. Setuju Nur Iznul Fatihah. Thank you so much for respond for my question. Terima kasih sangat-sangat. Okey. Bila kita ada rasa sesuatu, whatever perasaan yang kita rasa, itu namanya normal. Okay. Yang tak normal adalah bila tak rasa apa-apa. Hmm, tak ada apa apa biasa je. Oh, yang itu sebenarnya kita nak kena risau. Sebab, Cikgu Ismi, kadang-kadang uh, Kujami selalu ditanya oleh orang bila Coach dibawa ke dalam program public speaking. Yeah. Kan? Antara soalan popular, Cikgu Ismi, uh, bila sebut public speaking ni adalah Ah uh, Jamil, macam mana saya nak atasi nervous? Ah ya. ha, itu soalan yang memang popular. Ingat. Dan apa yang Jamil respon kepada para penyoal ni ialah nombor satu bila sebut nervous kena ingat dalam kepala dan letakkan dalam hati simpan sungguh-sungguh nervous itu normal. Ah ya. ha, kan. Yang tak normal dua keadaan ini. Satu over nervous melampau lampau dia punya nervous atau satu lagi langsung tak nervous boleh ya? ah <laughs> dia mesti dalam keadaan dua ni okay. so macam mana adik-adik kita tulis ni excited, gementar, takut, uh, apa lagi? down hmm. itu adalah normal. Yang tak normal dia macam mana? Ah satu yang sahabat kita dah tuliskan tak rasa apa-apa, langsung tak rasa itu tak normal. Atau satu lagi perasaan-perasaan yang rasa tu tadi over over gementar, over apa lagi, over excited. Ha. Mula-mula tak rasa apa-apa masa nak dekat exam tu gementar. Okey, itu normal. Ah, ha, itu normal. Okey. So, kita nak cerita yang tak normal ni dulu, baru kita cerita yang normal. Bila rasa tak rasa apa-apa, ha. bila rasa tak rasa apa-apa, faham tak? <tuh> tak ada apa pun, biasa je. Okey. Ini part kita nak kena terus bawa diri kita terus ingat Tuhan. Semua orang yang sedang dengar, sedang tonton bersama-sama kita sekarang ini, kita nak bawa diri kita bila saya tanya balik pada diri saya, saya rasa apa sekarang? Bila tanya soalan tu dan jawapannya ialah tak ada rasa apa pun. Okey. Terus bawa diri ingat Tuhan. Sebab most all the time pada kebanyakan masa bila kita tak rasa apa-apa sebenarnya itu dah masuk fasa yang disebut sebagai overconfident. Ah, tolong tuliskan dalam uh, ruangan chat sekarang adik-adik sekalian, tuan-tuan dan puan-puan, bila saya tak rasa apa-apa itu antara isyarat ataupun signal saya dah masuk overconfident. Tuliskan ayat itu ataupun perkataan itu. Ah, kita supaya senang kita nak ingat. Dan Cikgu Ismi eh, dan juga sahabat-sahabat yang lain, bila sebut overconfident ni, hmm. tak pernah lagi berlaku perkara yang baik selepas tu. Hmm. Ah. Overconfident je, kebanyakan waktu lah dia punya uh, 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 perkara yang boleh jadi nanti adalah perkara yang tak baik. Kalau overconfident dalam bercakap, dia akan lost apa dia nak bercakap. Bila overconfident dalam apa Dalam kita nak buat apalah Contoh kita masuk pertandingan sukan Wakil sekolah ke Wakil negeri ke Apa semua Overconfident ni ah, Kita boleh menangnya Game ni Pergi masuk Dia akan jadi lost Tak tahu nak buat apa So Sama juga Bila dalam peperiksaan Tak ada rasa apa Okay relax Tak ada benda pun Masuk Dia akan jadi lost So First thing first Sahabat Adik-adik sekalian Bila rasa Tak rasa apa-apa tu kembali kepada Tuhan. Bila sebut kembali kepada Tuhan, nak buat apa? Ah, Kau jamin nak tanya dulu. Pada adik-adik, bila kita sebut kembali kepada Tuhan, tu maksudnya nak buat apa? Mari kongsikan. Apa idea yang anda ada dulu sebelum coach kongsikan kepada adik-adik apa nak kena buat? Ha. Bila sebut kembali kepada Tuhan, apa dia? Aiman sebut zikir. Aqilah sebut istighfar. Muzaffar sebut beristighfar. Thank you, thank you, thank you. Lain, lain, lain. Ha. Apa lagi jawapan? Bila sebut kembali kepada Tuhan buat apa? Takut sangat tiba-tiba uh, blame padahal dah pernah jawab soalan tu. Ya. Doa there you go. Kita rangkumkan adik-adik sekalian kita rangkumkan dengan perkataan apa? Kita rangkumkan dengan perkataannya doa. Kita rangkumkan dengan perkataannya apa? Doa. Okey. Okay. Tapi rumus dia belum <laughs> rumusnya belum cukup. Rumusnya belum cukup. Dia baru doa Okay Dia baru doa Okay Kita memohon keampunan kepada Tuhan Thank you so much Shalmira Okay Solat taubat Thank you real me five Solat taubat ha. Ayat dia kita rangkungkan dalam perkataan dia apa tadi Kita rangkungkan dalam doa Dalam masa yang sama Kita ada sahabat-sahabat yang over tu tadi Yang over excited Yang over uh, uh, Over apa tadi Over down Whatever lah yang tadi-tadi tu Tapi dia jadi over So, macam mana nak uruskan yang over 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 ni tadi adik-adik sekalian? Kita bawakan perkataan. Dia sekali lagi dia tetap kembali kepada Tuhan juga. Dia kena kembali kepada Tuhan. Tapi perkataan yang kita bawa adalah syukur. Perkataan yang kita bawa adalah syukur. Tuliskan laju-laju dalam ruangan chat tu sekarang, syukur. Ah dua elemen ini yang kita nak bawa. Satu elemen syukur. Good. Thank you, Nur Izzul Al-Fatihah. Satu lagi elemennya, doa. Dua elemen. Tuliskan sekarang. Gabungkan. Syukur dan doa. Tuliskan sekarang. Ini nak kena clear. Bila sebut syukur tu, nanti kita akan kita akan kongsikan tentang syukur dan nanti kita akan kongsikan tentang doa. Kita akan cover benda ni. Kita akan cover benda ni. Okey. Sekarang Koh Jamil nak bagi rumus, tolong tulis dia dalam bentuk ah uh, dia dalam bentuk huruf. Dia kalau matematik algebraisme kan, dia macam x darab y sama dengan ah dia dia, dia macam macam tu kan. Okey. So Koh Jamil nak bagi kepada adik-adik sekarang. Adik-adik tolong tuliskan ni. S darab D sama dengan apa? Oh, bagi soalan matematik. Bagi soalan matematik. Bukan S tambah D tau. Bukan S tambah D. S darab D. Ini simple punya matematik. Hmm. Ah, tolong jawab sekarang. Ini, ini kalau pula. tak boleh jawab soalan ni, ah, kena pergi tuition segera. Ya. <laughs> kena pergi tuition segera. Ya. Ha. S darab D sama dengan apa? Ah, aku tulis siap-siap supaya nanti kan ada yang apa benda lah. S darab D ni kan? Ya ya. Uh, uh. S darab D sama dengan ah, bagilah jawapan. Hmm sama dengan bukan usaha s darab d sama dengan sd s darab di sama dengan sd terima kasih bro terima kasih ah bagolah bagolah cara nur iznul fatihah berfikir s darab di sama dengan usaha baguslah ini jawapan konsep s darab di sama dengan sd jawapan okey cepat coach <laughs> oh, dia. ada ada cikgu ada cikgu jawapan kebat tu s darab di usaha ah, betul lah s darab di sama dengan usaha ini adalah jawapan kebat. kita suka Ha. Ini apa nama level 6 kebab ni. Create. Lepen create. Dalam, create ha. the yeah. Dia create terus kan. Taxonomy belum tu kan. Oh ada sahabat kita Alif Iskandar. As darat bisa dengan kejayaan. Ooh. Syukur darat doa sama dengan usaha. Thank you so much. Okay. Sekarang Kau akan bagi apakah definisi dia. Nanti sabar dulu. S yang pertama adalah syukur. Lepas tu kita jumpa D yang pertama. S darab dia tu kan syukur darab doa. Itu dia punya maknanya dulu. Syukur darab doa. Bila sebut syukur adik-adik, ia tentang kita nak realize apa yang kita ada. Itu sebut tentang syukur. Sekali lagi, bila sebut tentang syukur, kita nak kenal pasti, kita nak sedar dengan apa yang saya ada. Orang mudah untuk jadi Uh, orang sebut apa? Cross the line. Pergi melebihi sempadan dek kerana sibuk memikirkan apa yang saya tak ada. Okay, kita bawa konsep umum ni dulu. Okay. Bila sebut tentang syukur, saya nak kena kenal pasti apa yang saya ada. Okay. Which is ini nanti, adik-adik sekalian, habis je slot kita ni nanti, program kita ni nanti, adik-adik semua nak kena senaraikan sebanyak-banyaknya apa sebenarnya yang saya dah ada. Tinggal lagi sebagai aktiviti mudah dalam kita punya slot pada pagi ini, Ko Jamin nak minta adik-adik senaraikan dua sahaja yang memang adik-adik semua dah ada yang mana itulah perkara yang adik-adik boleh bawa dalam exam nanti. Apakah dua sahaja? perkara yang ada adik, adik sekalian memang dah ada. Ah, okey. Mungkin nak ke, dia boleh jawab secara lintas apa terlintas terus. Mungkin dia nak kena berfikir sedikit. Tak apa, tak ada masalah. Take your time, very simple. Dalam masa 30 saat, sementara tu Ko Jamil akan terus bercakap lagi, okey. Dalam dalam ruangan chat tuliskan sekarang dua perkara yang anda memang dah ada. Yang mana itulah perkara yang anda boleh bawa terus Ha, ah, dalam tu Adanya Okay macam Nur Iznul tuliskan apa Adanya kefahaman dan sudah ada kehafalan Alhamdulillah syukur There you go Alia Kristina tulis apa uh, Ilmu pengetahuan Good syukur Anis Anis Suraya Anis Suraya tulis tu banyak uh, direct message Anis uh, betulkan balik Tuliskan kepada everyone Aqilah amni, ilmu pengetahuan dan diiringi dengan doa ibu apa? There you go. There you go. Ini benda yang kita selalu tak nampak. Alif Iskandar, adanya ilmu dan juga uh, tawakal. Good, very good. There you go. Cantik, cantik, cantik. Ah, okay. Supaya memudahkan adik-adik semua nanti. Okay. Supaya memudahkan adik-adik semua nanti untuk boleh dan senang nak senaraikan sebanyak-banyaknya perkara yang anda boleh sebut sebagai syukur apa yang anda ada mari kita tengok dalam elemen macam ni dulu apa tujuan sebenarnya saya ambil SPM ha ini penting tau soalan ni mungkin ada orang yang dah terfikir mungkin ada orang yang baru nak fikir tak ada masalah yang penting kita nak jawab soalan ni apa tujuan saya ambil SPM? Okey. Ada sahabat okey jap ilmu dan ilmu dan berkat ibu bapa serta guru-guru. Good, big why good, Syalmira untuk nak banggakan ibu bapa. Cantik cantik good. Mari ko Jamil kongsikan the ultimate purpose of why we take exam. <laughs> Spesifiknya SPM. Untuk mendapat kerjaya yang bagus. There you go. Good. Batu loncatan untuk saya sambung belajar. Good. Very good. Dalam masa yang sama, dengar. Coach Jamil nak kongsikan ultimate purpose kita ambil SPM ni apa? Dengar. Memudahkan saya untuk buat legacy. Tolong Tolong tulis ayat yang Coach Jamil bagi ni sepatah-sepatah. SPM, tujuan saya ambil SPM ni apa? Memudahkan saya bina legacy. Okey, berapa perkataan tu? Memudahkan saya bina legacy. Thank you. Empat perkataan. Ya, yeah. Saat Musa menulis memudahkan saya membina legasi apa siapa lagi Nora oi laju-laju thank you thank you memudahkan saya membina legasi Okey ada orang dah faham apa itu legasi ada orang this is a new word for me ha, macam tu kan kita akan cerita sedikit tentang legasi itu apa In very simple brief definition meaning of legasi adalah Dengar betul-betul, nanti coach nak minta adik-adik semua tulis apa yang anda faham. Dengar betul-betul ya. -betul, eh? Legacy ni adalah perkara baik yang saya tinggalkan kepada dunia. Dengar ya. Eh? Perkara baik yang saya tinggalkan kepada dunia walaupun saya dah meninggalkan dunia. Kau jangan ulang ya. Eh? Apa itu legasi? perkara baik yang saya tinggalkan kepada dunia walaupun saya sudah meninggalkan dunia. Ah ini boleh jadi ayat dalam Twitter dalam IG kot. Copywriting. Copywriting Ah ni. Ah ini pun boleh tulis kepada dalam Facebook juga ni siapa yang masih lagi main Facebook. kan. Terima kasih sangat Musa perkara baik yang saya tinggalkan kepada dunia walaupun saya sudah meninggalkan dunia good manfaat yang berguna walaupun saya tiada di dunia thank you nur Iznul fatihah kerana respon menggunakan ayat anda sendiri baik rakan-rakan yang lain tolong tuliskan apa apakah legasi kau jamil bagi ayat dalam bentuk macam tu legasi tu apa perkara baik yang saya tinggalkan kepada dunia untuk dunia walaupun saya sudah meninggalkan dunia Akilah Amni menulis perkara yang memberikan kesan yang positif dan mendalam kepada individu yang lain. Okey, cantik Datuk Akilah. Nak kita tambah la la lagi juga dari sudut timeline dia tu. Walaupun kita dah meninggal dunia pun, perkara positif tu masih ada. Itu itu baru nama legacy. Kalau dia hanya hidup semasa kita hidup saja, dia belum cukup legacy lagi. Ha, boleh faham ya? Legacy ni dia mesti dia punya timeline dia mesti sampai kita dah meninggal dunia pun perkara tu masih lagi bagi impak. Boleh dapat eh semua? Okey. Ui jauhnya nak kena fikir kau Jamal. Ya, sebenarnya itu cara fikirnya. Sebab itulah cara fikir orang yang ambil SPM, kalau dia hanya pada sekadar SPM, dia akan rasa SPM dia tu berat sangat. Dia akan rasa SPM dia itu adalah apa nama membebankan kehidupan dia. Okey. Dan bila ia tak diuruskan dengan baik dan cara yang betul, itu yang menyebabkan jadi over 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 tu tadi. Okey. Over excited, over worry, over sad, whatever over feeling that you have, naudzubillah min zalik. Dia boleh jadi macam tu. Kerana apa? Kerana dia terasa bahawa SPM tu sangat besar. But then, dia hanyalah satu stepping stone memudahkan saya untuk saya buat apa tadi? Nak bina legacy. Ah, di sinilah adik-adik, anda mula nak kena fikir, apa benda manfaat yang saya nak tinggalkan dekat orang ni, walaupun saya dah mati. Jawapan mudahnya kan, adik-adik, Cikgu Ismi dan juga sahabat-sahabat yang lain, kat sinilah macam mana boleh munculnya cita-cita tu. Faham tak? Sebenarnya cita-cita tu adalah soalan yang last sekali. Dia bukan awal-awal cita-cita nak jadi apa. Bukan. Dia kesedaran saya nak tinggalkan perkara bermanfaat dengan apa yang saya minat. Dia macam kaitkan dengan peribahasa harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama. Terima kasih Anis Suraya. Didoakan semua semua yang respon ini dan juga yang bersama-sama kita pada waktu sekarang ini. Straight A. InsyaAllah. Amin. Amin. Ya? Ah, amin. Straight A semua. <laughs> kan? Ha. Ah. Tapi jangan lepas didoakan ni tidur. Tak study. Jangan. <laughs> tumpah. Kan? Tumpu. kan? Tumpu. Betul tu. <laughs> Orang pirak kata tumpah. Tak jadi. Tak jadi. Macam tu. Okay. Jadi. Kita ada minat kita, kita ada perkara yang kita ni seronok nak buat walaupun tak apa tinggalkan tidur. Ada bendanya tu. So itulah yang kita nak convertkan memberi manfaat kepada orang. Ada adik, adik. Ini cara fikir orang yang berjaya. Cara fikir orang yang berjaya macam mana? Dia fikir macam mana dia nak bagi manfaat kepada orang. Dengan apa yang dia minat. Saya minat bercakap coach. Macam mana saya boleh nak bagi manfaat kepada orang? Banyak. Banyak. Contohnya jadi jurulatih, contohnya jadi guru, contohnya jadi uh, jadi apa lagi? pensyarah, contohnya jadi apa nama orang yang menjual sesuatu yang memberi manfaat kepada orang. Ini semua uh, daripada minat suka bercakap. Apa lagi? Coach, saya suka nak reka-reka bentuk. Dengan minat reka-reka bentuk tu, antara kejayaan-kejayaan -kejaya reka bentuk tu apa? Uh, designer, apa nama? Uh, arkitek, arkitek, uh, engineer, whatever lah. Nak jadi macam coach. Okay. So, sebab apa? Minat bercakap. Kita mulalah nampak. Saya nak mudahkan saya nak bagi manfaat orang melalui bercakap. So, saya kena mulakan daripada bila? SPM ni. Sebab saya tahu tujuan saya ambil SPM nak mudahkan saya bina legasi. Legasi saya nak jadi macam coach. Banyak bercakap yang tentang perkara bermanfaat. So, daripada SPM ni, lepas tu nak tuju ke mana? Ah, ha, Jumpalah kaunselor anda. Hari tu saya dah attend satu program lah, uh, cikgu. Saya nak jadi macam coach tu lah cikgu. Macam mana? Ha, so, konselor akan bantu adik-adik sekalian. Okey, lepas nanti masuk universiti, ambillah subjek-subjek ni. Ah, ha, dia lebih kurang macam tu. Nampak ada adik-adik? Bila clear dengan tujuan, okey, maka SPM itu dia akan jadi mudah. Kita akan rasa berat. Bukanlah kata tak berat langsung. Tetapi dia tidak over. Dia jadi normal. Sebab kita bercakap nak jadi manusia normal. Keyword kita apa tadi? Syukur. Syukur. Itu baru satu part adik-adik sekalian. Tentang syukur. Satu lagi part tentang syukur adik-adik sekalian. Okay. Bila sebut syukur adalah kita ni nak sedar dengan apa yang kita ada. Betul lah ha? tadi ya? Ha? Ia juga tentang kita nak kawal perkara dalam kawal saya. Syukur juga tentang apa adik-adik? Saya kawal perkara dalam kawal saya. Tuliskan dalam ruangan chat. Laju-laju. Syukur juga tentang saya kawal perkara dalam kawal saya. Saya ada ada target rujukan saya tapi saya sangat takut tak dapat kapsul. Ah, tak dapat kapsul. Apa kapsul tu? Ada ke apa kapsul? Tak apa tak apa. Tenangkan diri, apa nama apa nama sediakan target yang betul-betul nak capai ah ha, lepas tu boleh jumpa dengan kaunselor. Ah ha, kan jumpa dengan orang. Kita ada orang-orang sekeliling yang boleh membantu kita sebenarnya adik-adik sekalian. Kita ada sumber-sumber kita. Ah ha, okay Saya kawal perkara dalam kawal saya. Thank you Anis Suraya. Betul. Saya kawal perkara dalam kawal saya. Orang ni dia mudah jadi tertekan sebab apa adik-adik sebab sibuk nak kawal perkara luar kawal. <laughs> sebab kita sibuk nak kawal perkara luar kawal. Contoh, contoh. Apa eh soalan SPM nak keluar tak tahulah. Lepas tu kau jadi apa takut masa sendiri. Adik-adik, jangan sibuk soalan apa nak keluar. Yang kita nak sibukkan, apa persiapan saya nak hadapi SPM. Itu ayat dia. Faham ke? Faham ke? Ha? Sekali lagi. Oh, antara perkara, contohlah, contoh nak pergi kerja, nak minta kerja, kan? Nak pergilah temu duga. Orang selalu akan takut, apa dia? Soalan apa yang penemu tu nak tanya? Jangan sibuk. <laughs> Jangan sibuk fikir, orang Perak kata, jangan sibuk fikir apa penemuduga nak tanya. Jangan. Yang kita nak sibukkan, apa persiapan saya untuk nak masuk dalam temuduga tu, Faham ya? Okey, Kita buat tanggungjawab kita, jangan sibuk tanggungjawab orang. Bapak Koh Jamil cakap, Haji Abdul Wahab pernah menyebut macam ni masa tu apa nama Ko tengah muda-muda Ko ni anak sulung so Haji Abdul Wahab ni cakap apa abang bila disebut bertanggungjawab orang bagi kerja kat kita kita buat tu namanya bertanggungjawab kalau orang bagi kerja kat kita kita tak buat tu namanya tak bertanggungjawab betul kan simple je ya? orang bagi kerja kat kita kita buat kerja kita itu namanya bertanggungjawab Orang bagi kerja kat kita, kita tak buat kerja kita tu. Itu namanya tak bertanggungjawab. Orang bagi kerja kat kita, lepas tu kita tak buat. Kita sibuk kerja orang lain. Itu namanya menanggungjawab. tak tahu lah dalam bahasa Melayu ada ke tidak. Kira ya, boleh lah tu kan. Adik-adik. Kita nak jadi orang bertanggungjawab, kita tak nak jadi orang tak bertanggungjawab dan kita tak nak apa? Kita tak nak jadi menanggungjawab. Tulis besar-besar dalam ruangan check tu. Sambil sebut kuat-kuat, usah menanggung jawab. Ha, sebut kuat-kuat sambil tulis besar-besar dalam ruangan cek tu. Tulis laju-laju. Usah, apa dia? Usah menanggung jawab. Faham? Ha, kalau pergi berperang takkan nak fikir pernah ha, apa, apa pihak lawan? Ya. Terima kasih Alif. Terima kasih Sa'ad. Terima kasih Nur Adilana. Usah menanggung jawab. Ha, tu. Letak tanda seruan banyak-banyak. Ha, tanda kuat benar lah menyebut dia tu. Usa menanggung jawab sebab kuat. Ah macam tu. Ah macam tu. <laughs> okay. Adik-adik, anda punya uh, watak sekarang tanggungjawab anda sekarang apa? Pelajar betul? Calon SPM betul? So anda kena buat tanggungjawab sebagai seorang calon SPM. Jangan sibuk nak bawa tanggungjawab sebagai seorang apa? Sebagai seorang Uh, apa nama penggubal soalan faham tak faham tak ha ah, bila dok fikir soalan apa nak keluar eh soalan apa nak keluar eh kalau nanti tak boleh jawab macam mana eh <laughs> itu semua menanggung jawab adik-adik faham tak? Eh? usah menanggung jawab kita buat tanggung jawab kita tanggung jawab kita study sungguh-sungguh tanggungjawab kita, kita buat bahagian S ni dulu. Apa dia? Syukur sungguh-sungguh. Kita kenal pasti apa yang patut saya buat. Apa manfaat nanti yang saya nak bagi kepada orang. Ini part penting dekat kita. Boleh setakat tu adik-adik? Sekiranya anda dapat sesuatu untuk part ini, tolong tuliskan Alhamdulillah saya dapat coach. Tolong tuliskan. Ah nak minum sikit ayo penat bercakap tak ada orang tepuk tangan pun <tik> tak ada orang tepuk tangan <tik> <tik> okey alhamdulillah kami dapat alhamdulillah syukur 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 good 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 ah, sebab kita nak masuk lagi elemen-elemen seterusnya ni dapat eh dapat syukur syukur okey Okey, kita teruskan. Coach baru kongsikan bahagian, kan tadi kita punya rumus S darab D sama dengan SD, betul eh? S darab D sama dengan SD. Okey, Coach baru cerita tentang S yang pertama tu. Ah, S yang pertama. Coach belum cerita S yang kedua. Coach belum cerita D yang pertama. Coach belum cerita D yang kedua. Coach baru cerita S yang pertama tu. Iaitu tentang, tentang syukur. Kita masuk pada D yang pertama. S, cukur, darab D. D apa? Doa. Kita cerita tentang doa. Bila sebut tentang doa, adik-adik, ia doa tentang kita ni sebut tentang nak memohon. Kita nak minta. Kita nak minta. Okay. Bila kita nak minta sesuatu, kita ambil senang faham kita ni jumpa dengan cikgu lah. Okay. Kita nak minta sesuatu daripada cikgu nak minta ajar ke ataupun tiba-tiba lah kau berani pula kau pergi jumpa cikgu nak minta cikgu belanja ke <laughs> tiba kau tahu lah pula bila cikgu dapat gaji eh <laughs> kau study gaji cikgu kau bila tak kisah apa pun tapi bila kita ni pergi nak minta sesuatu daripada seseorang macam mana cara kita nak minta macam mana cara kita nak minta mesti kita minta dengan keadaan apa rendah diri betul tak Minta baik-baik betul Danny Zafran. Kita minta baik-baik. Mana mungkin kita pergi jumpa cikgu. Kita ni ada isu apa? Uh, katalah ada uh, soalan matematik lah. Kita tak reti nak jawab macam mana. Contoh kan. Kita pergi jumpa cikgu. Cikgu, ajar. Oh. <laughs> itu memang namanya kuah hajur. <laughs> kan? Dalam bahasa biasa, itu kan namanya biadab kan? Tentunya kita bila jumpa dengan cikgu, nak minta cikgu ajar kita, kita minta dengan beradab, bukan dengan biadab. Ada adabnya. Betul? Kita rendah dirinya. Adik-adik, part doa ni, dia ada dua tau. Dengar betul-betul bagi tumpuan sekarang. Okay. Part doa ni, dia ada dua perkara. Satu, yang saya doa, Okey, satu yang saya doa, dua yang orang doa. Okey, saya ambil ulang eh. Doa ni dia ada dua perkara. Macam syukur jugalah tadi kan. Doa ni dia ada dua perkara. Satu yang saya doa, dua yang orang doa. Bila saya yang doa, kita ambil bahagian saya doa. Saya nak kena doa, saya nak minta itu dengan baik, dengan ada adabnya. Okay. Bila bahagian yang orang doa, very simple, nak faham. Macam mana saya nak pastikan, saya nak usahakan, bukan pastikan, saya nak usahakan bolehnya ada kemungkinan yang besar untuk orang doakan saya. Macam mana saya nak buat supaya ada potensi orang boleh doakan saya? Adik-adik tolong jawab dulu ruangan dalam ruangan chat. Macam mana saya nak buat supaya ada ruang yang mudah untuk orang doakan saya? Nur Izrul Fatihah, buat baik dengan orang. There you go. Kunci dia sama. Hormat orang. There you go. Bila saya nak minta daripada orang, saya kena beradab. Bila saya nak ada potensi besar orang doakan saya saya kena apa saya kena tunjuk adab yang baik jaga hubungan dengan orang dai you go agak-agak kalau selalu melawan cikgu senang ke dapat doa itu ayat dia senang ke dapat doa cikgu cikgu ni dia kita buat perangai macam mana pun adik-adik nak beritahu rahsia cikgu ha? ni ko jamil buka rahsia cikgu Ha, semoga cikgu-cikgu tak marah dengan Kau Jamil Kau Jamil buka rahsia cikgu Adik-adik perangai macam mana pun Orang kata apa Nakal, jahat, baik Cikgu doakan Tetap cikgu doakan Tinggal lagi dia adalah keutamaan Kan Normal lah manusia kan Mana yang baik dengan cikgu Nama dia lah terkeluar mana yang nampak macam nak tunjuk Act dengan cikgu tu, cikgu doa juga, tapi tak sebut nama lah, dia jadi doa general lah. Doa cikgu doa tak? Doa. Cikgu ni sayang tak nak murid dia sayang. Okay, ha. itu pak cikgu. Mak ayah pun doakan kita, dan yang mahal lagi orang yang sekeliling kita. Kita tunjuk perangai baik pergi masjid. Ha, <laughs> kan? Tolong orang cakap elok-elok. Pakcik-pakcik tu, makcik-makcik tu doa. Sebab dia bersembang dengan kita, sembang. Kamu ni mana, sekolah mana kan? Oh, saya ni sekolah ni, ni pakcik, makcik. Tahun ni ambil SPM, doakan saya pakcik-makcik. Eh. Bila kita minta elok-elok, apa makcik-makcik tu doa tak? Doa. dapat dua rumus ni sekarang adik-adik. Satu rumus kita adalah syukur dan satu lagi doa. Bila sebut tentang syukur, kita nak sedar dengan apa yang kita ada. Satu. Dua, tentang syukur, kita nak tahu, kita kena sedar kita ni kena kawal perkara yang dalam kawal. Usah menanggung jawab. Itu bahagian syukur. Dan bila sebut tentang doa, adik-adik, ia tentang akhlak kita, adik-adik. Saya nak minta dengan orang sekeliling. Dan bila kita nak mohon dengan Tuhan, tentulah kena rendah diri. Apa ni Tuhan? Saya dah banyak kali doa, tak dapat pun. Eh, tak jadi macam tu. Tak jadi macam tu. Tuhan, saya mengaku saya lemah. Saya betul-betul memerlukan pertolongan daripada-Mu, Tuhan. Bantulah saya apabila saya masuk exam nanti. Dia tentang apa, adik-adik? Dia -adik? tentang akhlak. Satu, tentang mindseting. Syukur adalah tentang mindseting kita doa adalah tentang akhlak kita. Okey. Tulis dalam ruangan chat sebelum Kau Jamin nak masukkan SD tu apa sebenarnya. Okey. SD tu apa sebenarnya. Syukur adalah tentang mind setting. Doa adalah tentang adab ataupun akhlak. Tulis itu dulu. Ah. InsyaAllah dua hari bulan Mac dah, dah mula dah ni. Dah tak lama dah. Dan bukanlah terlambat pun nak buat benda-benda ni. Tak. Sebab perkara yang kau Jamil kongsikan ini bukanlah hanya untuk calon SPM je. Tidak. <laughs> Ia adalah untuk manusia. Ha, kan? Hanya apa yang dikongsikan ni fokusnya kepada adik-adik lah. Terima kasih MIS. MIS apa nama penuh MIS? <laughs> Syukur adalah mindset, doa adalah akhlak. Thank you. Syukur adalah mindseting, doa adalah akhlak. Thank you Nur Iznul Fatihah. Okey. Apa rumus kita tadi? S darab B sama dengan SD. Betul? S darab B sama dengan SD. Syukur darab doa sama dengan SD itu adalah sedar diri. Ah sedar diri. Tolong tuliskan ah, ayat penuh semua tu. S darab B ST tu adalah syukur darab doa sama dengan sedar diri. Ah tulis tu, tulis rumus tu panjang-panjang tu. Tulis sekarang, tulis sekarang. Okey, terima kasih Ainur Wahida. Kita tunggu lagi sahabat-sahabat kita yang lain. Tolong tuliskan Haa Laju-laju Laju-laju Semua tuliskan Ya yeah. Alif tuliskan S tu pun penuh juga Syukur Darab doa Sama dengan sedar diri Alif Ha, Yang ni dah okey Buat yang penuh punya Ini semua pelajar mana Cikgu Ismi? KL ke? Mana? Kalau okay. ikutkan ramanya Kedah Tapi ada juga Luar ni kedai-kedah Haa Oh Okay, ke okay. okay. atau daripada Melaka ada uh, izin daripada Melaka. Daripada Melaka, ada. subhanallah. Terima kasih kepada semua yang bersama-sama dengan kita. Yeah. Penang Oh, Pinang abang. Ha, nasi kandang. Langkawi. Oi, baru hari tu kau jamin pergi Langkawi, pergi island hopping. <laughs> Pergilah tempat kedai yang ikan viral tu. <laughs> ikan viral. <laughs> oh, saya berjaya Fahda. Oh, Kulim. Saya berjaya alhamdulillah. Oi, tu dia kulim Fornia Kulim Fornia Kalifornia buat ni Balik California. Ha okey. Ha. Sawa Island, ah huh? pulau Sawa. Oh, Sawa. <Sour>. Di mana ya? <yeah? laughs> Di mana ya? <yeah? laughs> Di mana Sawa Island tu mana Putra? Ha. Oh. Eh, Jaya. Kulim. Oh, Kulim. Oh, Kulim. Okey. Ha? Huh? Dak Putra kat mana Putra? Sawa tu kat mana Putra? Pulau Sawa tu. Pendang. Oh, pendang. Oh, pendang. Dan gelah. Ha, Nama tempat tu Sawa ke Pulau Sawa? Weh, berkenalan dengan adik-adik pula. Oh. Berkenalan dengan adik-adik. <laughs> okay. So, Sawa ke... Oh, dia ada Sawa. Oh, okay, okay, okay. Thank you, Petra. Saya baru tahu ni. Saya baru tahu ada tempat nama Sawa. Okay, okay. <laughs> terima kasih. Okay. Ah, so, kita punya tu tadi, rumus adalah syukur darab doa sama dengan sedar diri. Cerita tentang sedar diri ni adik-adik, ini perkara yang memang kita kena usahakan setiap detik. Pada setiap detik, setiap masa, setiap saat saya mesti usahakan untuk diri saya ini menjadi orang yang apa? menjadi orang yang sedar diri. Adik-adik, ini adalah zaman di mana orang mudah tak sedar diri. Okey. Bila sebut tak sedar diri, nombor satu, mereka lupa apakah tujuan mereka diciptakan di atas muka bumi ini. Itu perkara paling penting nak disebut. Yang paling penting mesti diingat. Kau Jamin nak bawakan value umum yang semua orang mesti untuk nak pegang. Regardless whatever religion you are, ini adalah value penting yang kita mesti sama-sama nak pegang. Apa dia? Surah yang ke-51 ayat yang ke-56. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sadaqallahul azim. Dan tidak ku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk terus sentiasa beribadat. Tujuan kita di, diciptakan atas muka bumi ini, adik-adik sekalian, adalah to serve God. Untuk kita menghambakan diri kita kepada Tuhan kita. Dan mengambil value itu adik-adik, hidup kita atas muka bumi ini adalah untuk memberi khidmat, memberi manfaat kepada semua orang. Bukan kata orang je lah. Kepada dunia kita ni orang, kepada binatang, kepada tumbuh-tumbuhan. Itu tujuan kita. Memberi khidmat. Sebab itu Koh Jamin bawakan adik-adik, kita mesti sedar tujuan kita ambil SPM. Kita mesti sedar tujuan apa yang kita buat tu. Sebenarnya tujuan dia nak capai apa. Kalau untuk bahagian guru, apa tujuan guru menjadi guru? Untuk adik-adik, apa tujuan kamu menjadi pelajar? Tujuan kamu ambil SPM? Dia satu tujuan sahaja. Apa dia? Mudah bina legacy. Itu sahaja. Legacy guru-guru adalah apa dia? Apabila mereka dah meninggal nanti pun ilmu yang mereka ajar itu tetap memberi manfaat kepada anda. Itu legacy guru. Legasi seorang doktor apa? Apabila dia merawat seseorang, nanti doktor tu mati pun, kesihatan yang mereka, pesakit-pesakit ni dapat tadi, boleh digunakan untuk buat baik kepada ramai orang. Itu legasi dia. Orang yang tak sedar diri, antaranya adalah sebab dia tidak ada legasi dalam hidup atau dia lupa tujuan utama dia dihidupkan atas muka bumi. Itu tentang sedar diri. Dan perkara lain tentang sedar diri, adik-adik. Bila sebut perkara... Okey, uh, aku jamin nak tanya. Bila sebut tak sedar diri itu, maknanya apa? Apa yang anda faham bila kita sebut tentang tak sedar diri? Tulis. Apa makna tak sedar diri? Ha, antara makna tak sedar diri lah. Ha, Sambil-sambil tunggu adik-adik tulis tu ya. Antara makna tak sedar diri ialah tak lupa tujuan, betul tak bersedia. Selain daripada itu, pitam. <laughs> pitam tak sedar diri. Hmm, okey. Selain daripada pitam, pingsan. Pingsan tak sedar diri. Terima kasih. Nur Iznul Fatihah, ingkar perintah pencipta. Apa lagi? Koma, koma tak sedar diri. Gila, gila tak sedar diri. Tidur. Tidur tak sedar diri. Mati. Mati tak sedar diri. Mana ada mati yang sedar? <laughs> kan? Aku rasa aku matilah tadi. Ah, tak matilah tu namanya. Tak matilah tu namanya. Okay? Dan betul Rifhan. Tak sedar diri juga maknanya apa? Sombong. Na'udzubillahim minalik. Ada part tak sedar diri yang kita tak nak jadi. Apa dia? Kita tak nak jadi gila. Kita tak nak jadi sombong tak sedar diri yang lain tu okey, tidur okey je. Koma, koma kita tak nak lah. <laughs> kan? Tidur, tidur okey lah. Kita perlukan tidur. Ditidurkan pun tak mau juga lah kan, eh, Coach? Macam mana cikgu? Ditidurkan pun tak mau juga. Ditidurkan pun tak mau. Ditidurkan pun tak mau. Takut. <laughs> Takut. Kita nak jadi orang yang apa adik-adik? Kita nak jadi orang yang sedar diri. Bila sebut sedar diri kita sentiasa ingat Tuhan, satu bila sebut tentang sedar diri kita jadi orang yang ada adab. Bila sebut tentang sedar diri kita jadi orang yang sentiasa bersyukur. Bila sebut tentang sedar diri ia tentang menjadi orang yang orang yang sentiasa mendekatkan diri dengan Tuhan. Dalam hujung-hujung masa kita ni adik-adik, Ko Jamil nak bagi buah simpul kepada semua dalam nak menghadapi SPM anda sudah ada kek oleh sebab itu bawa kek itu dengan keadaan S darab D sama dengan SD syukur kita sudah ada kek kita buat tanggungjawab sebagai orang yang ada kek kita tunjukkan akhlak yang sangat-sangat bagus sebab kita nak memohon dan kita nak didoakan insyaAllah Allah. Apabila anda masuk dalam dewan Perperiksaan nanti adik, adik, anda adalah calon SPM yang sedar diri. Sebagai penghujung penutup kata daripada Ko Jamil, Ko Jamil mendoakan semua orang adik-adik yang akan ambil SPM ini nanti insya-Allah dapat jawab dengan mudah, dapat jawab dengan tenang dan seterusnya mendapat kemudahan bila diperiksa oleh pemeriksa, jawapan tu semua betul dan mencapai matlamat adik-adik, mencapai cita-cita. Amin. Juga aku jamin mendoakan juga kepada semua guru-guru yang sedang menonton sekarang ini. Semoga terus diberikan daya, kekuatan untuk terus mendidik anak-anak menjadi insan yang lebih hebat juga kepada ibu ayah yang sedang menonton sekarang ini. Terima kasih kerana membesarkan anak-anak yang mempunyai akhlak yang baik. Teruskan mendidik anak-anak. Pesan juga kepada ibu ayah selain daripada mendidik anak kita, didik juga anak orang. Selain daripada mendidik anak kita, didik juga anak orang. Saya rindukan zaman dulu-dulu saya. Saya sempat zaman dulu-dulu. Zaman dulu-dulu apa? Buat salah dekat hujung kampung. Mak ayah tahu sebab orang kampung dia cakna dengan anak orang kampung dia. Pepatah orang Melayu ada menyebut tentang jangan jaga tepi kain orang. Tentu dia ada makna dia tertentu. Hanya hari ini kita nak bawa makna yang lain supaya kita lebih segar, kita kena jaga tepi kain orang. Yang kita jangan buat jangan masuk dalam kain orang. <laughs> sebab dalam kain orang kita nampak aurat, kita nampak aib orang. Jangan-jangan. Kita jaga tepi kain orang, kita nak jaga aurat kain orang itu. Kalau ada lubang, ada singkat kepala, kita nak memberi teguran. Bukankah ini satu uh, amalan yang sihat dalam masyarakat kita, tuan-tuan dan puan-puan? Saya minta maaf salah silap sepanjang saya uh, berkata-kata, berkongsi. Terima kasih. Uh, kepada pihak yayasan yang sudi uh, mempersilakan saya untuk bersama-sama berkongsi sepatah dua uh, peringatan. Uh, saya nak doakan kepada semua terus maju jaya. Doakan saya juga saya sayang anda semua. Aku laqul hadza wa astaghfirullah alazim li Adik-adik, tuan-tuan dan puan-puan, ilmu telah dikongsikan. Dengan ilmu kita beramal, dengan amal kita merasa hanya yang merasa mengenal rasa. Terima kasih semua. Saya Coach Jamil Wahab. Saya kembalikan kepada Cikgu Ismi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada Coach Jamil eh, di atas uh, formula SD itu tadi ya. Eh. Uh, jadi pastinya adik-adik ya, -adik, eh, uh, tidak tinggalkan SD itu di dalam buku nota itu tetapi perlu dipahat di hati dan juga dimindah. Andai kata, uh, seperti mana kata alim ulama, dunia bukan tempat kita tinggal tetapi dunia tempat kita meninggal tetapi legasi kita akan ditinggal di atas bumi ini untuk diteruskan atau dipergunakan oleh ummah umat atau masyarakat yang lain insyaallah okey terima kasih sekali lagi kepada coach Jamil insyaallah kita bertemu lagi untuk sesi-sesi yang lebih membastik lagi ha, kali ini pun dah membastik dah dah terbakar dah jadi saya nampak ada <tuh>. adik pun tangan pun dah tak ketak lah. orang kedah kata ketak ha dia dah statik dah. Okey, yeah. jadi jadi insyaAllah mereka akan bawa ke Dewan Perusahaan nanti ya, dan mereka akan keluarkan segala intipati, IC dan sebagainya untuk mereka terjemahkan di atas kertas perperiksaan. Okey, baik. Terima kasih uh, Coach Jamil. InsyaAllah kita bertemu lagi. Okey, baik uh, kepada semua hadirin hadirat, ya, kepada para pelajar. Jangan tinggal lagi. Ya. Kita ada lagi uh, setengah jam ya, untuk bersama dengan Yayasan Impa. ala uh, Alang-alang menyeluk pekasam, biar sampal ke lengan Jadi, alang-alang alang kita dah bersama secara online okay kita akan perhabihkan ha kita akan perhabihkan ya okey tahniah juga kepada semua anak-anak murid yang masih lagi bersedia mungkin ada waris mungkin ada guru yang masih bersedia jadi insyaallah okey jadi untuk yang seterusnya ya kita insyaallah kita akan berhenti sebelum pukul 12 ya okey cikgu nak share screen sekejap ya okey jadi kalau di peringkat awal tadi ya di peringkat awal tadi uh, anda telah pun ya didedahkan dengan teknik-teknik uh, ya. Eh. Uh, teknik-teknik. Okey, boleh nampak tak? Uh, screen cikgu. Sila tuliskan di ruangan chat itu. Uh, tadi dah laju-laju kan? Tangan dah biasa menaip kan? Okey, cuba tulis. Uh, nampak ke tak nampak yang cikgu share sekarang? Okey, kalau nampak, tulis nampak. Okey, Alhamdulillah. Nampak. Terima kasih kepada Ainu Wahidah. Eh. Okey, baik. Uh, kalau nak minum pun sila minum. Nak makan pun sila makan tapi mute kan uh, mic dan juga offkan kamera eh. Okey baik. Jadi kalau kita lihat tadi eh. Jadi kalau lihat ya eh, dalam gambar raja ini ya eh, anda lihat ya eh, uh, sebenarnya untuk program hari ini sebenarnya anda telah pun ya ah eh, uh, daripada dasar laut ya eh, daripada dasar laut anda sudah menaiki ke atas eh menaiki ke atas. Okey jadi sebenarnya anda juga telah berada di tips yang diperlukan tadi ya eh. kalau tadi di peringkat awal cikgu pun ada berkongsi ya dengan panelis-panelis tadi ya bagaimana mengurus masa bagaimana menjaga kesihatan ya kemudian jangan panik tetapi banyakkan bertenangkan okey jadi yang ini juga telah dikongsikan oleh coach Jamil sebentar tadi ya banyak tip-tip yang telah diberikan okey yang seterusnya apa pula ha hubungi ibu bapa maksudnya ada correlation yang tadi coach Jamil juga telah kongsikan ya, bagaimana SD itu, eh ya, bagaimana kita menjaga hubungan ya, dengan usaha, dengan rasa bersyukur dan juga dengan orang kata apa, uh, ingin meneruskan ya, apakah step-step yang berikutnya dan yang kelima, okay, jangan bincang apa-apa sebelum masuk ke Dewan Perperiksaan nah, ini pun kena, kena dikenal pasti juga nah, tadi pun ada di antara panelis juga telah berkongsi kan Jadi pada minggu depan uh, untuk uh, kertas yang pertama, kertas yang kedua Maka fokuskan yang itu Setelah tamat, jangan dibincang jangan dimincah jangan jumpa kawan eh tadi aku jawab A eh, yang begini begini eh kau jawab jadi dia mengganggu emosi kan so yang tadi coach Jamil pun juga telah uh, menceritakan tentang bagaimana peranan emosi itu eh uh, emosi itu sangat memainkan peranan eh andai kata kita telah bersedia tetapi apabila kita apa ni uh, me me mengusik ataupun menjentik emosi kita sendiri eh dengan ke keadaan kita bertanya pada kawan dengan jawapan dan bagaimana sebenarnya dia akan mengganggu kan okay itu di antara tips-tipsnya Okay, kemudian yang seterusnya ialah anda semakin berada di permukaan ha iaitu semakin hampir kan kalau lihat di sini ha inilah keadaan senario pada 2 hari bulan 3 nanti insyaallah Okay, bagaimana eh nampak pelajarnya dalam keadaan yang begitu apa Okay, begitu fokus eh kepada peperiksaan kan ada yang bertafakur ada yang berdoa jadi itulah senario yang akan berlaku pada minggu hadapan. Okey, sila berikan tumpuan dan fokus. Dan cikgu ulang sekali lagi bahawa tarikh ya, tarikh apa ni peperiksaan akan bermula pada 3 Mac ya, dan akan berakhir pada 20 Mac yang satu bulan ini. Yang mana anda perlu melakarkan sejarah anda untuk kali pertama dan kali yang terakhir. Ha, jangan ada di antara anda yang ingin cuba, ada niat tak apalah kali ini tak dapat, maka aku akan ambil untuk kali yang kedua. Ha, sebolehnya jangan begitu. Ha, biarkan kali yang pertama ni kita buat yang sebaik mungkin okey kemudian aa, anda terjadi telah dikongsikan juga di manakah aa, rasa tawakal anda itu kan jadi aras kejayaan anda di mana sebenarnya ha, sudah pasti anda dah dapat tahu eh ha, jadi sekiranya anda i want anda tidak mahu sebenarnya anda telah berpatah belakang Maksudnya eh, maksudnya 0% tetapi kalau kata anda fikir saya tidak boleh i can sebenarnya anda sudah mula sudah mula eh. Sudah mula untuk bergerak ke atas. Kemudian I don't know how. semasa so, maksudnya anda dah semakin menghayati SPM tersebut. Tapi kalau kata I wish could, maka anda telah meyakinkan diri anda lagi. Dan I want to. Ha, ini yang penting ni. I want to tu anda sudah mula melang melangkah. Dan apabila anda I think my, I might. Maksudnya anda yakin, maksudnya anda boleh. Ha, sebenarnya anda sedang mengatur langkah untuk menerusnya. Dan kalau kata anda climbing, sebenarnya anda yakin bahawa diri anda boleh sebenarnya. Eh, anda boleh sebenarnya. tapi masih lagi dalam keadaan uh, bukan 50-50 tetapi 60-50. Ya? Dan 60%, 40%. Tapi kalau anda cuba mendaki lagi, yes, I think I can. Jadi ini permulaan. Eh, tadi yang dikongsikan tadi, nampak tadi ada yang berkata saya rasa sebab saya sudah hafal, saya sudah ada ilmu, pengetahuan dan sebagainya yang dikongsikan oleh rakan-rakan tadi sebenarnya anda telah berada di sini sebenarnya. Dan ada juga rakan-rakan yang berkongsi bahawa I can ya yeah, 80% maksudnya anda tengah yakin. Eh, kalau kata ada 10 subjek tu, 10-10 tu dah cover dah. Eh, maksudnya anda telah melihat ya, dengan yakin dan mungkin ada sikit-sikit lagi. Tetapi bila anda begitu yakin 90% I am, yes. Itulah seperti yang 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 apa yang Coach Amir beritahu tadi kan. Yes, you are. Yes, proceed kan. Maknanya anda teruskan. Dan sekiranya anda telah mengatasi semua masalah-masalah itu, sebenarnya anda telah melakukan iaitu I did ya. Ha, jadi itu ialah aras kejayaan anda. Okey dan yang akhir sekali ya aa, kejayaan ya kenapa anda perlu berjaya ya, yang pertama sekali sebab kunci kejayaan ada di tangan anda. Jadi kalau kata sebuah rumah tu anda ada rumah tetapi kuncinya hanya ada di tangan anda maka sebenarnya kejayaan tu ataupun rumah itu adalah milik anda sebenarnya. Ha, itu permulaan ya jadi bukan pada orang lain. Dan yang paling utamanya ialah anda berhak hebat sebab kejayaan adalah milik setiap insan. Okey, yang akhir sekali, akhir dan akhir-akhirnya, akhir, okey. Uh, berkenaan dengan UPU eh sebab ada rakan-rakan yang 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 mungkin sedang mengisi dan sebagainya, ada sedikit info di sini. Jadi permohonan UPU sebenarnya sudah telah dibuka eh. Uh, jadi bermula pada 4 Februari, eh. mungkin ya ini anda pun telah dapat maklumat eh daripada kaunselor ataupun daripada guru-guru anda. Jadi dalam proses uh, anda menghadapi periksaan ini juga tolong cakna juga ah yang ini ya iaitu permohonan UPU online sebab sekarang ni semua dijawab ataupun pengisian secara online dan akan ditutup pada 31 Mac, ya ah maknanya tamat saja peperiksaan pada 20 Mac ada baki 10 hari jadi tolong jangan happy sangat jadi kalau kata tak mau isi sekarang pun tak apa tetapi anda akan fokus untuk pengisian secara online ni selepas tamat peperiksaan nanti yang mana akan tamat pada 31 Mac nanti dan ada laman apa ni URI yang dibekalkan. Jadi anda boleh rujuk eh sama ada di dalam model platform ni pun ada ataupun anda rujuk pada kaunselor guru-guru anda sendiri ya. Okey, kemudian ada beberapa infolah eh berkenaan bagaimanakah hala tuju kan. Tadi Coach Amir pun telah menyatakan bahawa yang sebenarnya tanggungjawab anda ataupun pemberatan ataupun rasa stres anda itu bukan setakat untuk SPM tetapi untuk membina legacy ya ha, jadi untuk itu untuk yang masa akan datang bagaimana apakah pilihan jawab apa ni kerjaya dan sebagainya sebenarnya anda akan tentukan anda lebih arif kan ya? sebenarnya aku ni minat bahagian apa ah ha, jadi permulaannya adalah daripada S SPM ya jadi anda boleh lihat kategori-kategori ini ada kategori A ada kategori B ya kemudian ada kategori permohonan ya lihat eh ya? ha, ke manakah hala tuju dia eh ya? okey jadi di sini uh, dan satu lagi uh, terbuka juga eh kepada permohonan secara atas talian kemasukan ke KM ataupun ke Kolej MARA ataupun kepada Kolej Profesional MARA KPM yang ini pun ada juga eh dibuka jadi anda boleh lihatlah tarikh-tarikh ini dan ke permohonan ke online ini secara online ini lebih lama iaitu sehingga 30 Jun ya eh. jadi anda boleh dapatkan maklumat-maklumat ini daripada daripada guru anda okay ya eh. jadi sebelum kita mengakhiri ya eh, ada amanat eh, ataupun kata-kata uh, semangat ya eh, daripada uh, penasihat eh, uh, untuk program kita ni, Yasa Impak ni. Tanya dah syabas kerana anda masih lagi daripada bulan November sampai ke pada hari ini. Eh. Jadi uh, perancangan ini telah dirangka ataupun dibincang bersama oleh uh, Tan Sri Dato' Ali Jadi sama-samalah kita dengarkan amanat beliau dan di akhir nanti kita buat penutupan dengan doa munajat. Ya. Yeah? Okey jadi dengan itu a uh, cikgu persilakan uh, pada bahagian teknikal untuk mempamerkan yes uh, tayangan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Yang mulia Tengku Maziah binti Tengku Mukhtar Pengerusi Yayasan Impak yang berusaha Dr. Tajuddin bin Jali, pengurusi jawatan kuasa pengurusan, ahli-ahli lembaga pengarah, kaki tangan dan juga staf Yayasan Impak, guru-guru, anak-anak pelajar, tuan-tuan dan puan-puan yang selamat di sekalian. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan Selamat menduduki peperiksaan pada dua hari bulan Mac ini kepada semua calon-calon uh, peperiksaan SPM yang terlibat dalam program uh, impak, yayasan impak untuk kecemerlangan SPM. Sebagaimana yang kita sedia maklum pada tahun ini sebanyak 204 buah sekolah menengah di negeri Kedah terlibat dalam program ini yang meliputi seramai lebih kurang 25 25000 Orang pelajar calon SPM mereka ini telah mengikuti program kecemerlangan SPM secara online. Jadi saya ingin uh, merakamkan kepada anak-anak pelajar yang menduduki peperiksaan pada tahun ini, selamat menduduki peperiksaan dan insya Allah semua calon-calon akan mendapat keputusan yang cemerlang nanti. Sebagaimana yang kita sedia maklum SPM merupakan satu peperiksaan yang sangat penting dalam sistem persekolahan kita. Kerana selepas SPM ini, pelajar-pelajar akan melanjutkan pelajaran mereka ke tingkatan 6 menduduki peperiksaan STPM ataupun memasuki kursus-kursus diploma di institusi pengajian tinggi serta uh, program pusat asasi yang dianjurkan oleh pihak universiti. Dan mungkin juga ada calon-calon yang tidak berminat untuk melanjutkan akan uh, memilih pekerjaan mereka sendiri sama ada di sektor awam, swasta ataupun uh, bekerja sendiri. Jadi ini menunjukkan bahawa anak-anak yang menduduki peperiksaan SPM ini berada di persimpangan jalan untuk uh, masa depan masing-masing. Sebagai seorang pendidik, saya ingin menasihatkan kepada calon-calon peperiksaan SPM pada tahun ini supaya membuat ya, persediaan rapi sebelum memasuki peperiksaan. Yang pertama sekali ialah tentang alat alat tulis dan juga keperluan dalam peperiksaan seperti pen, pensel, pembaris dan yang utama juga ialah kad pengenalan untuk dibawa ke Dewan Peperiksaan. Jadi kita bersedialah eh, sehari sebelum peperiksaan itu untuk memastikan alat-alat tulis kita lengkap. Selain daripada itu, calon-calon juga pastikan eh, supaya mendapat tidur yang cukup eh, sebelum eh, hari peperiksaan itu dan juga eh, mengambil sarapan pagi ataupun kalau di sebelah petang jangan eh, lupa untuk makan, sedikit makan untuk memastikan eh, perut kita tidak kosong semasa kita menjawab peperiksaan dan bagi saya pelajar-pelajar tidak perlu bimbang ya, kerana peperiksaan ini bukanlah satu yang uh, orang kata yang asing bagi kita. Ya. Calon-calon peperiksaan telah menduduki ujian bulanan, ya, peperiksaan pertengahan tahun, peperiksaan akhir tahun dan sepanjang persekolahan kita sejak daripada sekolah rendah kita tidak henti-henti ya, menghadapi peperiksaan ataupun ujian. Jadi anggaplah SPM ini juga adalah uh, ujian ya ataupun sama sebagaimana peperiksaan yang telah anak-anak uh, pelajar hadapi sebelum ini. Jadi uh, jawablah ya dengan bersungguh-sungguh ya. Dan saya doakan semua pelajar akan mendapat keputusan yang cemerlang nanti. Dan akhir kata saya ingin uh, juga mengucapkan terima kasih kepada Yayasan Impak ya, serta kaki tangannya, terutamanya kepada Yang Mulia Tengku Maziah, ya, Dr Tajuddin, serta semua pihak yang uh, bekerjasama bagi melaksanakan program Impak SPM 2001. Jadi kita doakan semua calon-calon akan dapat menduduki peperiksaan dengan baik dan mendapat keputusan cemerlang di dalam peperiksaan ini. Selamat menghadapi peperiksaan SPM. Sekian wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi itulah ya pesanan atau amanat serta terdapat juga tips ya untuk pelajar-pelajar yang menghadapi peperiksaan. Jadi uh, andai kata Datuk Tan Sri uh, apa Alimudin juga bersama kita ya, dalam program ini sebenarnya daripada awal hingga kepada saat-saat yang terakhir ini jadi alangkah ruginya kalau kata di antara rakan-rakan kita yang tidak memanfaatkan. Jadi yang seterusnya sebagai penutup ya untuk program kita pada hari ini marilah sama-sama kita seperti mana yang di, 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 diperkatakan, diperkongsikan oleh Coach Jamil tadi ya, kita ada rasa syukur dan kita ada di doa maka Marilah sama-sama kita memperdengarkan aa, doa mudanjat yang daripada Uh, pentad, pentadabur al-Quran ya Quran time ya uh, ustaz Fazrul kan ya, yang sepatutnya bersama kita pada hari ini tapi oleh kerana beliau juga mempunyai program yang bertindan jadi untuk itu dia telah membuat sedikit rakaman untuk kita semua jadi marilah sama-sama kita mengaminkan doa beliau dipersilakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Saya ucapkan terima kasih kepada Yang Mulia Tunku Maziah Binti Tunku Muhtar Dan seterusnya kepada jawatan kuasa pengurusan Pengurusi Datuk ataupun Dr. Muhammad Tajuddin bin Muhammad Jali Seterusnya kepada barisan penasihat pendidikan Ahli-ahli bagi Yayasan IMPAK Seterusnya kepada barisan guru-guru yang banyak Memberi sumbang ajar Yang mendidik kepada anak-anak bangsa Kepada anak-anak pelajar pelajar yang akan menghadapi peperiksaan SPM pada uh, pada pada tahun ini. Alhamdulillah uh, kita sama-sama ya ingin menadah tangan kepada Allah Subhanahu Wa Taala memohon barakah daripada Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kebaikan kepada semua semua pelajar-pelajar anak-anak yang ingin menduduki SPM agar kita sentiasa dipandu dan diberi rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليك استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Sama-sama kita menadah tangan kepada Allah Subhanahu SWT. Moga-moga Allah terus memberikan barakah kasih sayang kepada kita. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ampunkanlah segala dosa kami, Ya Allah. Ampunkanlah segala dosa ibu bapa kami, Ya Allah. Rahmatilah mereka, Rahmatilah mereka sebagaimana mereka merahmati menjaga kami ketika kecil, Ya Allah. Ya Allah, Rahman, Rahim, pada hari ini kami menandah tangan padamu, Ya Allah. Untuk kesekian kalinya, untuk kami memohon penuh harap kepadamu, Ya Allah. Untuk memberkati kepada usaha Yayasan Impak dan semua institusi pendidikan yang terlibat pada hari ini. Memberi barakah kepada guru-guru dan keluarga yang berkorban memberi barakah kepada anak-anak murid yang akan menuduki peperiksaan SPM pada tahun ini, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, tangan kami ini, Ya Allah, penuh dengan kekurangan dosa yang kami mohon keampunan untuk engkau memudahkan urusan rezeki untuk kami mendapat ilmu yang penuh barakah yang dilimpahi nur daripadamu, Ya Allah. Kami yakin, Ya Allah, sebenarnya ilmu adalah nur, ianya terhalang dengan dosa-dosa yang kami laksanakan, yang kami buat selama ini, Ya Allah. Ampunkanlah segala dosa guru-guru kami. Berikanlah keampunan kepada anak-anak murid kami. Berilah kejayaan nur cahaya kepada mereka dalam menuduki SPM dan juga dalam proses pembelajaran selama ini, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Kami berkumpul, Ya Allah, memerlukan pertolongan daripadamu, Ya Allah, pada setiap masa. Berkatilah ilmu yang kami pelajari ini dalam peperiksaan dan juga dalam menghadapi kehidupan yang serba penuh pancaroba ini, Ya Allah. Ya Allah, Rahman, Rahim, jadikanlah kami orang-orang yang sentiasa mendalami ilmu kerana-Mu ya Allah. Jadikanlah kami di kalangan orang-orang yang mengajar dan belajar kerana-Mu ya Allah. Jadikanlah kami di kalangan orang-orang yang sentiasa makin dekat dengan-Mu ya Allah bila kami makin membaca Iqra' Bismillahirrahmanirrahim, khalaq, bacalah dengan nama Tuhanmu ya Allah. Ya Allah, Rahman, Rahim, janganlah Engkau palingkan hati kami ya Allah selepas Engkau memberi hidayah kepada kami. Rabbana la tuzi' qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, jadikanlah kami anak-anak saleh anak-anak salehah yang akan mendoakan kepada ibu bapa kami ya Allah. Jadikanlah kami orang-orang yang sentiasa menuntut ilmu bermanfaat yang akan memberi kesan, yang akan kami kongsikan, yang kami akan manfaatkan dalam hidup kami, Ya Allah. Janganlah engkau jadikan kami orang-orang yang mendalami ilmu kerana dunia, Ya Allah. Tetapi jadikanlah kami orang yang menggunakan, yang mendalami ilmu untuk manfaat di dunia sampai di akhirat, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Kami berkumpul pada hari ini, Ya Allah. Mendengar amanat-amanah daripada guru-guru kami, Ya Allah. Daripada Orang-orang yang berpengalaman ya Allah, moga-moga ilmu ini memberi barakah kepada kami, memberi kekuatan kepada kami ya Allah. Ya Allah rahman ya rahim. Jadikanlah kami anak-anak murid ini orang-orang yang sentiasa dekat dengan Quran, yang sentiasa menjaga solat lima waktu, yang sentiasa menolong, menginfakkan tenaga dan juga apa sahaja yang mampu untuk mendekatkan diri padamu ya Allah. Kami tahu ya Allah dengan Quran, salat dan infak ini, engkau janjikan dalam surah Fatir bahawa kami tidak akan rugi, Ya Allah. Inilah puncak kepada ilmu yang kami pelajar ini agar kami makin dekat dengan Quran, akan kami dekat dengan salat dan kami ingin membantu dan membantu orang-orang di sekeliling kami, Ya Allah. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna ja lil muttaqina imama ya allah jadikanlah kami berikanlah kepada kami pasangan dan juga zuriat yang menjadi penyejuk mata menjadi imam kepada orang-orang yang bertakwa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ya allah berilah kepada kami kebaikan di dunia ya allah dengan keputusan yang baik wa fil akhirati hasanah dan dengan ilmu ini kami pergi ke syurga semuanya ke sana dengan redamu, Ya Allah. Wa qina azaban nar. Jauhkanlah kami daripada azab api neraka, Ya Allah. Da'wahum fiha subhanakallah muwatahiyyatum fiha salam. Wa akhirun da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Saya ucapkan terima kasih kepada Tuan Pursi, kepada semua guru-guru dan juga kepada pelajar-pelajar, anak-anak sekalian. Teruskan berjaya belajar dan insyaAllah ada peluang kita bertemu secara offline. Ya, daripada saya Fazrul Ismail, Pentadabur my Quran time baca faham amal insyaallah assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh alhamdulillah okey jadi alhamdulillah ya jadi kita telah mulakan dengan awal awalannya dengan bismillah kemudian kita telah pun berada di penghujung ya, rancangan pada hari ini uh, ucapan terima kasih sekali lagi ya kepada anak-anak murid yang berada di luar sana yang stay tune ya hampir 4 jam ya hampir uh, ya, hampir, ya, hampir 4 jam kepada rakan-rakan guru ya kepada waris yang berada dalam ni dan insyaallah eh kita akan berjumpa lagi ya pada tahun hadapan tahun 8 tahun inilah eh pada sesi akan datang insyaallah. Jadi sebelum cikgu mengakhiri ya program kita pada hari ini terima kasih sekali lagi ya kepada pengerusi yang mulia Tengku Maziah binti Tengku Mengta ya selaku pengerusi dalam apa ni yayasan impak ini. Kemudian pengerusi pelaksana iaitu yang diterajui oleh Dr. Muhammad Tajudin binti Mak Jali bersama dengan kru nya dan seterusnya kepada uh, YDP MPSM ya eh, cikgu Mat Yazid ya yang apa ni YDP MPSM negeri Kedah uh, barisan peng ketua yang mana telah menggembeling ataupun yang telah a uh, kerjasama eh uh, dan tak lupa juga kepada pihak JPN negeri Kedah sendiri ya eh, daripada pengarah a uh, uh, ni apa ni pengarah uh, JPN negeri Kedah eh, iaitu tuan haji Muhammad Rozaiyan ya eh, Rozaini minta maaf saya tuan haji Muhammad Rozaini. Eh, dalam Uh, merestui akan program ini dan insyaAllah kita akan bersama lagi ya, untuk sesi-sesi yang akan datang dan didoakan kepada semua calon-calon ya, terutama di negeri Kedah dan juga di luar negeri Kedah calon-calon ya, SPM agar mendapat keputusan yang cemerlang. jadi uh, untuk pengakhirannya inginlah cikgu meng, uh, apa dia, melafazkan sedikit pantun ya? tak pernah berpantun sebenarnya nah, tapi insyaAllah pada kali ini yang specialnya cikgu <laughs> mula berpantun uh, nah, cikgu sign ni ya, tak pandai berbahasa Okey. Pohon berangan tempat bertemu. Girangnya rasa si anak darah. Baliklah tuan membawa ilmu. Benalah bangsa, bangunkan negara. Itu yang dikatakan legasi tadi. Di atas dahan burung tempur. Melihat rusa tepi perigi. Salam perpisahan untuk semua. Lain masa berjumpa bersua lagi. InsyaAllah dengan itu cikgu sudahi dengan wa bilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.